السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنحتدي لولا أن هدانا الله وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام إن الله يؤتي الدنيا لمن يهب ومن لم يهب ولكن الله لا يؤتي الدين إلا لمن يهب أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم ألهمنا ما رشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا Allahumma inna naj'aluka ja fi nuhurihim wa na'udzubika min shururihim. Alhamdulillah pertama dan selamanya syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulakan pengajian kitab kita, mungkin sidang pendengar yang sedang menonton live ini mungkin boleh komen sama ada audio ni jelas ataupun tidak. Sama ada audio ni jelas ataupun tidak. Kalau jelas mohon di komen jelas insya-Allah sebelum kita teruskan insya-Allah. mohon di komen jelas ataupun tidak audio. Kalau jelas, mohon komen jelas insyaAllah. Baik, ha, diharap semua mendengar audio ini insyaAllah. Baik, Alhamdulillah, tuan-tuan, perempuan, ayah-ayah, ibu-ibu, sidang pendengar dan rahmati lagi dikasih Allah SWT. Syukur kita banyak-banyak pada Allah kerana Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi panjangkan usia kita. Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi beri kesihatan kepada kita. Di saat ketika ini, seluruh dunia kita semua tahu masya-Allah sedang diuji dengan satu wabak COVID-19 masya-Allah ataupun sebelum ni disebut dengan coronavirus. Tuan-tuan dan -tuan, puan rahmati lagi dikasihi Allah, Allah masih lagi beri kesihatan kepada kita. Maka kita kena syukur pada Allah. Janji Allah la in syakartum la azidannakum siapa syukur pada Allah maka Allah Taala akan tambah. Tuan-tuan syukur ini masya-Allah Ulama kata nak tunaikan hak syukur ni tiga tiga cara, tiga kaedah. Pertama dengan lisan, ucapkan alhamdulillah. Sering kali alhamdulillah bermain di lidah kita tuan-tuan. Sebab itu kalau tonton perasan, dalam doa-doa masnun, doa harian yang diajar oleh Islam, hampir semua kalau hampir semua doa kalau telah selesai satu perkara alhamdulillah. Lepas makan Alhamdulillah. at'amana wa saqana ja wa ja'alana muslimin. Lepas bangun tidur Alhamdulillahilladzi ahyana Ba'dama amatana wa ilaihin nushur Keluar tandas Wufranaka alhamdulillahilladzi adhabanil adha, adha wa'afani Semua Alhamdulillah Menunjukkan syukur pada Allah Jadi syukur dengan lisan Kita ucapkan Alhamdulillah Bahkan Perkara yang menunjukkan seluruh penduduk langit Ketika penciptaan Atuk kita Adam AS Adalah setelah roh dimasukkan ke dalam tubuh Adam alaihi salam, apa yang pertama Adam alaihi salam ucapkan? Alhamdulillah. Bahkan kata guru kami, antara perkara antara perkara yang mana akan kekal hingga ke syurga, tuan-tuan. Ha saya saya dengar guru saya bagi tahu amalan ataupun perkara yang kekal hingga ke syurga, apa dia? Pertama amalan bagi salam. Qalu salaman salama. Amalan bagi salam ini tuan-tuan. Ayah ibu dan Allah. Kekal sampai ke syurga. Masya Allah. Amalan bagi salam ni tuan-tuan. Sebab itu di dunia kena suka bagi salam. Bahkan orang lewat sebut. Antara tanda ahli syurga masuk rumah bagi salam. Ha, Cuma sekarang ni kita duduk dalam rumah. Musim PKP ni tak boleh keluar rumah. Duduk dalam rumah je lah kan. Bagi salam dengan orang rumah. Mungkin nak masuk bilik ke. Ha, sebab dah tak masuk rumah dah. Sebab memang dalam rumah dah. Baik. Kemudian tuan-tuan. Ayah Ibu dan lagi dikasih Allah Alhamdulillah itu syukur dengan lisan Kemudian syukur kita nak zahirkan daripada perbuatan kita Iaitu dengan mentaati perintah Allah SWT Mentaati perintah Allah dengan cara Nabi Bukan cara selain daripada cara Nabi ha, Cara Nabi SAW Itu menyukur Allah SWT Nak tahu cara Nabi macam mana Ikutlah para alim ulama' Kalau dalam fiqah, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hanbali, Imam Maliki ini semua mereka bawa kita pada cara Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. jangan pula kita kata ini cara Imam Syafi'i ini cara Muhammad, Imam Hambali Imam Malik ini bukan cara Nabi. Tidak. Mereka lah yang bawa kita pada cara Nabi al-ulama warasatul anbiya. Ha, tuan-tuan, ayah bunuh rahmati lagi dikasih Allah Subhanahu taala, maka dengan mentaati perintah Allah, mengikuti cara Nabi sallallahu yang dipandukan oleh para alim ulama kita, seperti dipandukan oleh para alim ulama kita, maka kita menyempurnakan hak syukur dengan perbuatan wa amalu bil jawarih ataupun wa arja hubil amal dan syukur dengan hati iaitu melafaz menzahirkan daripada hati yang dalam rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala sebaiknya yang bersangatan atas segala nikmat yang Allah beri pada kita bahkan kata ulama dapat ucap satu subhanallah pun kena syukur sebab nak ucap satu subhanallah kita berhajat kepada Taufiq dan hidayah daripada Allah tuan-tuan ayu -tuan, -tuan rahmati lagi Allah dalam kitab fadilat sedekah diceritakan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu masya-Allah Senai Ali ni di Mekah kan panas. Mekah ni panas tuan-tuan. Sebab ada musim dia lah. Ha, sebab itu kami waktu musim-musim panas ni Syakban, Ramadan, Syawal ni masa zaman belajar Madinah diberi tiket percuma untuk balik Malaysia. Masa kami belajar di Madinah lu, Kerajaan Saudi bagi tiket percuma tuan-tuan untuk balik ke Malaysia sebab ada negeri orang yang tak tahan musim panas masya-Allah. Jadi tuan-tuan, tengah panas terik ni apa yang paling sedap kita suka sekali. Ha, minum air sejuk lah kan masya Allah maka dalam kitab Fadl Sekah ada ceritakan Sedina Ali Radhanhu bila di Sedina Ali ni suka minum air sejuk bila dibawakan air sejuk kepada Sedina Ali masya Allah maka orang tanya wahai Ali kenapa engkau suka minum air sejuk ha, cuma ayah ayah yang sedang mendengar ni jangan jadikan ini sebagai dalil Orang rumah bagi air masak tak sejuk ataupun air yang tak sejuk. Eh, kenapa awak bagi tak sejuk? Saya suka air sejuk air sejuk ni amalan Sayyidina Ali. Ha, jangan jadikan darilah. Kalau kesihatan tu kena jaga, jagalah. Jangan memudaratkan diri pula, masya-Allah. Tapi nak cerita pada tuan-tuan, Sayyidina Ali ni dia suka minum air sejuk. Bila orang tanya, kenapa suka minum air sejuk? Lang kita fadilat selera cerita, Sayyidina Ali kata, bila minum air sejuk, maksudnya di tengah panas terik ni, masya-Allah, maka aku dapat keluarkan alhamdulillah daripada hati yang dalam, dapat ucap alhamdulillah daripada hati yang dalam. Maksudnya tuan-tuan bayang tengah panas terik, orang bagi kita air sejuk kan. Kalau kat tempat kita mungkin apple lah samboy kerai, tembikai. Ha, cuma sekarang tak boleh cakap lah. Masya Allah. Tak boleh keluar rumah nak cari air tembikai kat mana. Nak buat sendirilah, kan. Itu pun kalau rajin. Masya Allah. Air sejuk. Masya Allah. Orang bagi kita air sejuk. Maka apa akan berlaku bila kita minum air sejuk tengah panas terik ni. Ataupun tengah lepas bersukan. Tengah lepas penat. Masya Allah. Kita teguk dengan kita rasa apa. Alhamdulillah. Ha, orang Melayu kata panjanglah harakat tu sikit. Masya Allah. Syukur pada Allah. Kerana Allah SWT telah bagi nikmat dapat minum yang sejuk ni tu lega. Ha, tu Sayyidina nak maksudkan macam tu lah. Dapat keluarkan Alhamdulillah daripada hati yang dalam. Nak keluarkan Alhamdulillah daripada hati yang dalam ni bukan senang. Masya Allah. Ha, jadi antara caranya minum yang sejuk tengah panas, panas terik tu. Tengah penat, tengah letih tu keluarlah Alhamdulillah daripada hati yang dalam. Sebenarnya nak bagi tahu bahawa kita nak tunaikan hak syukur ni antaranya ialah keluarkan alhamdulillah daripada hati yang dalam. Baik. Jadi tuan kita syukur pada Allah. Ulama kata syukur ni perkara yang besar. Kerana Allah Taala sebut qalilan min ibadi yasykur. Hanya sikit je hamba ku yang bersyukur. Saya teringat lagi seorang ustaz dia kata apa kadang-kadang orang nama syukur pun tak faham syukur tu apa. Ya Allah. Kan. Nak belajar syukur ni bukan senang tuan-tuan. Kita nak belajar untuk syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Allah sebut qalilan min ibadiyasyakur, qalilan ma tashkurun. Sikit je hamba-Ku yang syukur pada Aku kata Allah. Jadi tuan-tuan hari ini kita dapat berkongsi dalam pengajian walaupun tak dalam kuliah di masjid. Kan? kita dapat berkongsi di sini masya-Allah duduk kat rumah masing-masing. Kita buat pengajian macam ni pun kita syukur pada Allah masih lagi dapat buat pengajian. Masih lagi dapat bercerita tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bercerita tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi tuan-tuan kita syukur pada Allah. Baik. Tuan-tuan Ibu pun rahmati lagi dikasih Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada hari ini perbincangan kita berkisar tentang peristiwa Isra' wal Mi'raj. Ha, tuan-tuan pun semua maklum masya-Allah sejak dua minggu yang lepas kan ceramah-ceramah perdana tentang Isra' wal Mi'raj semua ni dibatalkan sebab ha, wabak sedang melanda masya-Allah. Jadi banyak masjid-masjid yang minta untuk ceramah tu semua dah dibatalkan dah. Maka hajat mereka minta buatlah satu perkongsian untuk sempurnakan hajat mereka. Walaupun ni dah masuk bulan Syakban ni Masya Allah. Ha, dah masuk bulan Syakban tapi kita nak sempurnakan hajat mereka kita, kita buatlah. Ha, Mudah-mudahan saya sendiri dapat manfaat. Tuan-tuan yang dengar pun dapat manfaat. Sama-sama kita nak ulang kaji. Isra' wal-Mi'raj peristiwa besar, peristiwa agung tuan-tuan. Isra Isra wal Mi'raj ni tuan-tuan masya-Allah -tuan, tiap-tiap tahun kita dengar kisah Isra wal Mi'raj saya rasa kalau di kalangan tuan-tuan sedang pendengar umur 30 30 tahun masya-Allah lebih kurang bayar-bayar -baya kami ni umur 30 tahun kalau mula dengar ceramah Isra Mi'raj pada usia 10 tahun katalah masa kecil-kecil ni tak dengar 10 tahun baru mula dengar betul-betul sekarang ni dah 20 tahun tuan-tuan semua dengar kisah Isra wal Mi'raj maksudnya kisah Isra Mi'raj tiap-tiap tahun kita cerita. Tapi kenapa tiap-tiap tahun kita cerita lagi masuk Isra Mi'raj kita cerita lagi sebab sebab perkara ini ialah perkara peristiwa besar dan manusia pula sifatnya nisyan sering lupa. Termasuk saya yang bercakap, maka sering kali kita lupa maka diingatkan. Supaya kita sama ingat mengingat masya-Allah tentang peristiwa yang besar. Firman Allah SWT surah Ibrahim, "Wa dhakkirhum bi ayyamillah" Dan ingatlah hari-hari kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan kata guru kami almarhum Kiai Uzairan Taufiq Abdullah rahmatullahi alaih wa zakkirhum bi ayyamillah termasuk juga mengingati peristiwa-peristiwa besar sirah dalam Islam, peristiwa-peristiwa agung dalam Islam termasuklah peristiwa Isra wal Mi'raj. Jadi tuan-tuan, pada pagi yang mulia ini waktu duha yang diberkati ini di samping tuan-tuan semua sedang berada di rumah kan menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kita tengah buat perintah Allah ni tuan-tuan. Kita duduk kat rumah ni bukan saja-saja dapat pahala tuan-tuan. Sebab sebab perintah daripada pemerintah ditaati. Ha, bila tak berlanggar dengan syarak, ulil am ni pemerintah. Wa ulil amri minkum kita taat pemerintah, taat Allah. Taat perintah Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan yang mulia setiap saat tuan-tuan duduk kat rumah ni dapat pahala masya-Allah. Lagi pula duduk dalam pengajian, habiskan masa dengan dakwah, taklim, wa taklum, ibadat khidmat masyaallah lagilah lagi lah besar pahli. Jadi tuan-tuan ayah rahmati lagi dikasih Allah subhanahu wa taala kita akan bicarakan tentang peristiwa Isra wal Mi'raj dan kita akan menggunakan kitab Kifayatul Muhtaj yang dikarang oleh Hazrat Syekh Al-Lamah Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah Al-Fatani. Uh, Syekh Daud Al-Fatani ulama besar yang makamnya berada di bumi Taif dekat dengan masjid Allah bin Abbas ada makam Syekh Daud Al-Fatani. Mungkin di kalangan tuan-tuan pernah menziarahi makam tersebut dan kitab ini tuan-tuan diolah semula oleh guru kami Al-Fadil Syekh Muhammad Hazri Hashim Al-Bindani. Semoga Allah memberkati beliau hafizahullahu taala dan beliau merupakan salah seorang daripada keturunan Syekh Daud Fatani. Uh, Syekh Hazri Al-Bindani ini tuan-tuan merupakan keturunan Syekh Daud Al-Fatani masya-Allah. Baik, jadi tuan-tuan Isra' wal-mi'raj Isra' ni tuan-tuan Ialah berjalan Malam, ni panggil Isra' Jalan malam, maksudnya Perkara Isra' wal-mi'raj ni ada dua Satu Isra' Isra' ni dia daripada bawah Mi'raj iaitu naik ke atas Itu mi'raj Mi'raj Isra' wal-mi'raj Tuan-tuan, ayah ibu rahmati Lagi dikasi Allah SWT Isra wal Mi'raj ini tuan-tuan peristiwa agung, peristiwa besar. Nak tahu besar tak besar tuan-tuan sehingga dalam Quran ada surah Surah isra menceritakan tentang sirah Isra wal Mi'raj. Bahkan waktu kami belajar Ulumul Quran <coughs> waktu dalam pengajian diplomata fiul Quran dulu ada satu madah ataupun satu silabus yang kita belajar satu subjek kita belajar namanya ulumul Quran. Ulum Quran membicarakan tentang ilmu tentang Quran. Antara kaedah yang disebutkan bahawa kalau kita nak tahu dalam satu-satu surah itu ada peristiwa besar ataupun tidak maka dalam permulaan surah itu dimulakan dengan surah dengan, dengan memuji Allah Subhanahu taala. Maksudnya memuji dengan Alhamdulillah ataupun Subhanallah. Jadi kalau kita lihat, Masya Allah, dalam kisah Isra' wal Mi'raj, surah, surah surah Isra' dimulakan dengan apa? Subhanallazi Ha. Subhanalladhi. Subhanalladhi. Maha suci Tuhan. Yang telah memperjalankan hambanya. Asra bi abdihi. Laylam minal masjidil haram min al masjid al aqsa alladhi barakna hawlah baik sebelum kita pergi pada kisah-kisah yang berlaku ha, nak bicara kitab kifatul muhtaj ni kitabnya dibahaskan panjang masya-Allah kita cuma ambil poin-poin penting jadi tuan-tuan baik kita pergi satu-satu pertama Allah Taala mulakan surah ini dengan memuji Allah Taala subhanalladhi maha suci tuhan asra bi abdihi yang telah memperjalankan hambunya. nya Maksudnya peristiwa Isa wal Mi'raj ni tuan-tuan bukan Nabi jalan sendiri. Yang ni kena jelas. Yang orang kafir Quraisy tentang Nabi itu tak boleh terima apa yang Nabi bagi tahu. Itu kerana mereka memahami bahawa Nabi pergi jalan sendiri. Mereka faham Nabi yang pergi sendiri. Daripada Mekah pergi ke Aqsa itu satu tempat yang jauh di sisi mereka. Maka mereka ini menganggap Nabi satu orang yang tipu. Tetapi tuan-tuan bukan Nabi jalan. Allah yang memperjalankan Nabi. Baik. Zaman-zaman dulu, guru-guru tua dulu, dalam pengajian mereka ataupun dalam syarah mereka, kan, tok-tok guru dulu, dia bagi contoh. Ha, kalau zaman ni nak bagi contoh mudah, tuan-tuan, kita nak pergi umrah contoh. Ha, katalah satu orang ni nak pergi umrah. Dia pun letak beg umrah dia, tuan-tuan. Ha, ni sekarang musim tak boleh pergi umrah kan. Musim musim wabak sedang merebak masya Allah. Ha, direhatkan seketika visa-visa ni semua. Kan Kita pun direhatkan kat rumah untuk habiskan masa dengan amal. Tawajuh pada Allah. Jadi katalah orang ni nak pergi umrah, beg tu letak tabi pintu. Dia nak pergi umrah ni, flight sekejap lagi. Ha, mungkin dia akan terbang. Okay, insya Allah. Sedang dia bersiap-siap tuan-tuan, masuklah seekor semut dalam beg dia. Semut tu masuk dalam beg dia. Dan dia pun tak tahu semut tu masuk. Dan semut tu juga tak tahu yang dia nak pergi umrah. Semut pun masuk. Dia pun tuan-tuan apa berlaku, dia pun pergi berangkat pergi umrah. Apa berlaku tuan-tuan? Dia naik kapal terbang, dia check in back. Kemudian, setelah dia terbang, masya Allah dia berangkat. Maka tibalah dia di Jeddah. Sampai kat Jeddah, dia pun pergilah ke hotel. Ha, sampai di hotel, buat persediaan untuk pergi buat tawah dan sebagainya. Semua tu pun keluar daripada beg dia dekat bilik hotel Mekah. Keluar-keluar tuan-tuan, semua ni semua Malaysia cakap Melayu. Keluar-keluar daripada beg, tengok-tengok semua cakap Arab. Ya Allah. Harus hadirin khairu hadirin. Ah, sudah kata. Ni semua mana pulak ni tiba-tiba cakap Arab ni. Kan? Ini semut ni semut KL, semut Malaysia. Tengok semut sana Saka Arab. Ha, akhir kata tuan-tuan, dia pun berbicara lah kan. Ha, berbicara. Kamu ni daripada mana ni? Saya daripada Malaysia. Semut-semut Arab kata, semut Mekah kata, kamu ni tipu. Macam mana semut kecil macam kita ni boleh sampai Mekah. Benda mustahil. Kata sebut Malaysia, bukan saya yang pergi, tapi saya masuk dalam beg orang tu, dia pergi umrah, tuan rumah tu. Jadi, bukan saya yang datang sendiri, saya tumpang beg dia. Maksudnya, diperjalankan. Ini ha, guru-guru tua dulu, selalu bagi tamsil macam tu. Maksudnya, bukan Nabi yang pergi sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah SWT. Jadi, tuan-tuan yang mulia, segala perkara yang ditohmah kepada Nabi SAW, mengatakan Nabi ni tipu. Alah perkara itu orang yang mendengar kisah itu tidak memahami dengan jelas perkataan Nabi. Jadi sebab itu, ha. kalau satu perkara yang disampaikan Dengar jangan jelas Takut nanti sekarang Ustaz mengajar lain, Tok Guru mengajar lain Syekh mengajar lain, kita dengar yang ujung je Rupanya yang ujung tu maksudnya lain Masya Allah Asra bi abdi Subhanalladzimah suci Tuhan di situ menunjukkan bahawa kisah ni kisah yang besar. Asrabi abdihi memperjalankan hambanya. Abdihi. Baik. Ada setengah pandangan mengatakan bahawa abdihi memperjalankan hamba. Menunjukkan bahawa Nabi ni hamba. Allah panggil ini, Nabi ni hamba. Kalau Nabi Allah panggil hamba kita ni macam mana? Itu pun satu tafsiran yang salah. Yang tidak tepat. Sedangkan ulama mengatakan bahawa abdihi di situ menunjukkan Nabi SAW punya kehidupan itu menunjukkan sifat satu orang hamba beradab dengan Tuhannya. Itu abdi. Itu menunjukkan hamba. Nak jadi hamba kepada Allah, ikutlah Nabi. Itulah sifat hamba yang betul, tuan-tuan. Maksudnya, cara makan Nabi SAW itulah cara makan beradabnya satu orang hamba di hadapan Tuhan. Cara minum Nabi SAW, Alaihi Wasallam itulah cara minum satu orang hamba yang beradab di hadapan Tuhan. Cara tidur satu orang cara tidur Nabi SAW, Alaihi Wasallam itulah adab satu orang hamba di hadapan Tuhan. Jadi tuan-tuan segala perilaku Nabi SAW Alaihi Wasallam itu adalah adab satu orang hamba di hadapan Tuhan. Maka kalau kita nak jadi hamba Allah yang betul, hamba Allah yang sempurna, hamba Allah yang terbaik, ikutlah Nabi. Pasti akan dicintai oleh Allah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibukumullah. Nak, nak jadi orang yang dicintai oleh Allah, maka ikut cara Nabi. Amal sunnah Nabi, cara makan Nabi, cara tidur Nabi, cara berpakaian Nabi. Kehidupan mirip cara Nabi SAW. Maka Tuan ayah ibu rahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi abdi di situ menunjukkan sifat nabi adalah sifat hamba. Sifat yang dicintai oleh Allah. Sifat hamba ni sifat yang dicintai oleh Allah. Hamba Allah yang sempurna sifatnya itu dah nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdi asra bi abdi lailam. Ha lail ni malam. Allah nak tekankan di situ nabi ni diperjalankan hari, masya Allah. Bukan pada siang hari. Mungkin dalam pikiran kita tuan-tuan, kita terfikir, kan bagus kalau Allah SWT jalankan Nabi pada siang hari, maka semua orang boleh nampak. Dan ianya menjadi saksi. Orang boleh saksi. Tapi tidak Allah bagi tahu Nabi diperjalankan lail, waktu malam. Orang tak nampak. Ha. Di situ Allah Ta'ala kata ulama nak menapis, nak tapis di kalangan orang-orang yang berada di Mekah ketika itu, siapakah yang betul-betul beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sebab itu tuan-tuan, Isra -tuan, wal Mi'raj Nabi ceritakan pada orang Quraisy. Abu Bakar tak ada waktu tu, Abu Bakar ketika itu dalam perjalanan kata ulama. Abu Jahal tengok Abu Bakar tak ada, dia pergi cari Abu Bakar, dia pun cerita. Abu Bakar tanya dengan ringkasnya siapa yang cerita? Muhammad yang cerita kata Abu Bakar segala apa yang Nabi cerita aku percaya. Allah iktiraf Abu Bakar As-Siddiq orang yang membenarkan. Inilah dia tuan-tuan yang mulia orang yang yakin dengan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan kita nak belajar di sini untuk menjadi orang yang beriman pada Nabi, kita nak belajar untuk yakin dengan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Satu orang sahabat datang jumpa Nabi, ya Rasulullah, saudara saya sakit perut. Sedara saya sakit perut. Maka apa berlaku tuan-tuan dan -tuan, ibu rahmati lagi dikasih Allah. Nabi SAW bawa sahabat ini supaya yakin dengan janji Allah dalam Al-Quran. Nabi bagi tahu balik suruh sedara kamu makan madu. Kerana Allah janji dalam Al-Quran madu ada syifa ada penawar. Dia berkata hadis. Dia pun balik tuan-tuan suruh sedara dia makan madu. Datang jumpa Nabi. Ya Rasulullah tadi sakit perut je. Lepas makan madu, terus cirit. Nabi SAW tak mengubah, tak berganjak daripada perkataan Nabi SAW. Apa Nabi beritahu, di berkata mahfum? Balik, suruh saudara kamu makan madu. Kerana Allah janji dalam Al-Quran, madu ada syifa, ada penawar. Dia pun balik. Suruh saudara dia makan madu. Masya Allah. Tuan-tuan, Ibu Nur lagi dikasih Allah. Kemudian datang balik. Ya Rasulullah, tadi cirit je. Sekarang bertambah teruk, tak boleh bangun dah. Mungkin tadi tuan-tuan, tadi cirit. Sekarang dah birit dah. Tak boleh bangun dah, Masya Allah. Nabi SAW beritahu apa dia berkawan kali ketiga. Nabi kata, balik. Suruh saudara kamu makan madu. Ha, kerana Allah janji dalam Quran, madu ada syifa. Nabi SAW tanya. Se Nabi, Nabi SAW tambah lagi perkataan Nabi. Sesungguhnya, janji Allah tak akan pernah menipu. Perut saudara kamu tu yang menipu. Maka apa berlaku? Dia telah balik dan dengan cepatnya dia suruh saudara dia makan madu dengan buat satu jazbah semangat keyakinan. Kau makan madu sekarang. Dalam madu ni syifat perut. Engkau ni yang menipu. Janji Allah takkan pernah menipu. Kemudian datang jumpa Nabi Ya Rasulullah. Saudara saya dah sembuh dah daripada sakit perut. Masya Allah. Jadi tuan-tuan, kita nak belajar yakin dengan sabdaan Nabi SAW. Sebab itu Allah memperjalankan Nabi Lail pada malam hari. Supaya apa? Nak tengok di kalangan orang yang ada di kota Mekah ketika itu. Adakah betul-betul dia beri Nabi SAW? Ini zaman tapisan tuan-tuan. Betul tak betul, betul tak yakin dengan Nabi Sallam? Ataupun pura-pura saja. Ini Allah Ta'ala tapis. Minal masjidil haram. Daripada masjidil haram. Ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah ke masjidil aqsa yang mana diberkati kawasan sekitarnya kata ulama kawasan sekitarnya itu di antara Masjidil Haram dan juga ke Masjidil Aqsa masya-Allah nah, sebab tu orang panggil Ardul Anbiya ni bumi barakah diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala Jordan Syria ni Palestin bumi Hijaz bumi Saudi ni diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara dalilnya dalam peristiwa Isra wal Mi'raj baik sekarang tuan-tuan kita bicarakan tentang peristiwa Isra wal Mi'raj. Kita ambil poin-poin penting saja menggunakan kitab Kifayatul Muhtaj. Baik. Ha, kalau tuan-tuan ingin tanya soalan, ini peristiwa Isra wal Mi'raj boleh ajukan soalan di dalam komen tu insya-Allah. Ah ha, minta maaf tadi lain agak lemah sedikit. Baik. Jadi tuan-tuan, ayah bunuh rahmati lagi dikasih Allah. Peristiwa Isra' oleh Mi'raj ini berlaku bila? Peristiwa Isra' oleh Mi'raj ini berlaku setelah Amul Hazan. Tahun kesedihan. Ada satu tahun yang dipanggil tahun kesedihan. Wafatnya Pakcik Nabi SAW, Abu Talib. Wafatnya Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid al Kubra radhiyallahu anha isteri Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan orang Quraisy mula beri tekanan kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan baginda tuan-tuan telah berangkat ke Taif seperti yang kita semua maklum insyaAllah akhirnya orang Taif telah menghina Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baling batu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini peristiwa-peristiwa sedihlah perbahasan dia agak panjang yang tu kita tak sentuhlah lah allah Cuma sekali lalu je kita cerita. Jadi tahun kesedihan itu kata ulama begitu begitu menguji Nabi sallallahu alaihi wasallam, menguji perasaan Nabi. Maka Allah Taala jemput Nabi dalam Isra wal Mi'raj untuk gembirakan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik. Jadi tuan-tuan, ayuh mudah rahmati lagi dikasih Allah. Dalam kitab Kifatul Muhtaj dinukilkan bahawa Nabi SAW sebelum bergerak untuk Isra' wal Mi'raj dicuci hati Nabi SAW itu dengan air zam-zam. Jadi kata ulama, hati Nabi SAW ini dicuci beberapa kali. Ketika Nabi kecil di rumah Halimatul Sa'adiyah. Sebelum Nabi menerima wahyu, kata ulama juga, sengah pandangan menyebutkan hati Nabi dicuci. Pandangan yang kuat juga menyebutkan ketika sebelum peristiwa Isra wal Mi'raj untuk sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ketika dua tahun lalu kami ada buat pengajian kitab ini Kifatul Muhtas ini di Majlis Al-Aqsa dipimpin oleh guru kami Ustaz Salahuddin Al-Azhari. Dia mengatakan bahawa ulama-ulama mengatakan hati Nabi SAW dicuci itu bukan sebab hati Nabi ini kotor. Hati Nabi dicuci bukan sebab hati Nabi ni kotor. Kalau hati kita mungkin kotor tuan-tuan. Ha, hati kita ni memanglah. Kan? Macam-macam kita tengok dengan mata tu. Daripada mata turun ke hati. Empat perkara kata ulama' dalam kitab Mutada Pradai. Turun ke hati. Apa yang kita lihat dengan mata. Turun ke hati. Kita bawa kereta jalan-jalan. Iklan tepi jalan tu. Nengok macam-macam iklan. Iklan perempuan. Iklan macam-macam. Facebook kita buka. Macam-macam benda kan kita tengok. Kalau orang ada TV kat rumah. Tengok iklan kat TV tu. Masuk ke hati tuan-tuan. Percakapan kita masuk ke hati. Itu empat saliran. Mata, mulut, telinga. Ha, kemudiannya akal. Apa yang kita fikirkan itu tuan-tuan masuk ke dalam hati kita. Jadi tuan-tuan. Ayah lagi dikasih Allah SWT. Hati Nabi SAW tidak kotor. Habis itu kenapa? Malaikat dihantar beberapa kali untuk cuci Nabi SAW. Kata ulama. Dicuci itu adalah cuci pada bahagian rahmah kepada iblis dan syaitan. Ini yang Syekh kami sebut ketika di Masjid Al-Aqsa, pengajian kitab ni, al Muhtaj. Apa dia sebut? Dia kata Nabi SAW alaihi wasallam ni wa ma arsalna ka illa lil alamin. Tidak diutus Nabi itu melainkan rahmat, kasih sayang untuk seluruh alam. Nabi ni penyayang, tuan-tuan. Nabi tak pernah bunuh siapa-siapa pun di medan perang. Ubay bin Khalaf yang mati ketika di Uhud tu pun bukan ditikam oleh Nabi. Bukan ditebas dengan pedang oleh Nabi. Cuma hujung pedang Nabi saja kena leher dia sikit. Ha, kena leher sikit. Orang kampung saya, orang Mersing yang kata melecit. Orang KL panggil apa saya tak tahulah. Tapi orang kampung saya kata melecit. Melecit, melecit sikit je. sebab tu dia mati tuan-tuan. Jadi Nabi SAW ni rahmah. Nabi tak bunuh orang. Penyayangnya Nabi SAW. Jadi kata ulama sifat rahmah Nabi ni, kasih sayang Nabi ni, kata ulama dicuci bahagian di hati Nabi tu untuk iblis dan syaitan. Kalau tak kata ulama pasti Nabi sallallahu alaihi wasallam ini akan rasa kasihan kepada mereka. Ha sama macam tu ulama sebut. Jadi hati Nabi tu cuci, dicuci bukan sebab kotor tapi dicuci bahagian tersebut. Ini juga disebut dalam kitab Kifayatul Muhtaj. Baik. Jadi tuan-tuan, ayah ibu dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di sini bahawa Ini adalah bahagian syaitan Ini adalah bahagian syaitan Maksudnya bahagian yang di mana Bahagian itu Kalau tak dicuci Maka Nabi SAW Akan ada ulama rahmah kepada mereka Iblis dan syaitan Baik Seterusnya tuan-tuan Kita menyebutkan tentang Burak Burak yang dinaiki, oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tak kala hendak menunggang burak. Maka meliarkanlah, meliarkan dan memayahkan tunggangannya. Maka menghantar Jibril AS akan tangannya pada leher. Serta berkata Jibril AS akan dia. Tidakkah engkau malu hai burak demi Allah. tiada seorang Menunggang akan dikau yang terlebih mulia pada Allah Ta'ala daripadanya. Jadi, tuan-tuan. Akibun rahmati lagi dikasih Allah. Burak ini. Binatang yang paling laju. Ha. laju. Burak ini. Bahkan, setengah ulama' menulis. Burak ini waktu banyak. Waktu di mana Allah Ta'ala nak pilih dalam sebagai tuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ulama maka buruk-buruk ni semua merasakan dia paling layak ada seekor buruk ha, rendah kata ya Allah saya lah tuan-tuan di sini kita dapat faham Allah Subhanahu wa taala suka sifat rendah diri tu tuan-tuan ha, suka sifat rendah diri sebab itu kita kena bawa sifat rendah diri tuan-tuan daripada siap merah ni banyak ibrah pengajaran yang kita boleh ambil antaranya sifat rendah diri Allah taala orang kaya yang sombong, apatah lagi orang miskin. Orang handsome yang sombong, apatah lagi orang yang hodoh. Allah Taala tak suka orang pandai yang sombong, apatah lagi orang yang bodoh. Maka berendah diri kita tuan-tuan. Dalam apa pun keadaan kaya, miskin kita rendah diri, Allah Taala suka orang yang rendah diri, masya-Allah. Jadi Burak ni kenapa dia macam meliar? Kerana dia excited. Kata ulama. Setengah pandangan kata dia berdebar. Sebab yang nak naik dia ni Nabi SAW hingga Jibril kena tak ataupun kena bagi amaran dekat dia. Hai hey, Burak, kamu tak malu ke tak tahu ke kamu? kamu ni ialah tidak ada satu orang pun yang lebih mulia daripada dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala iaitu Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata Imam Sa'id bin Musayyib rahmatullah alaih, burak yang ditunggang oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tak kala datang ke Baitul Haram, ziarah anaknya Ismail dan juga Siti Hajar alaihi masalam. Kata Imam Sa'id bin Musayyib, seorang tabi'in, mengatakan bahawa, burak tersebut juga pernah ditunggang oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Pada kata burak yang lain, Wallahu Tuan-tuan, aibun Rahmatullah lagi dikasih Allah subhanahu wa ta'ala. Kata ulama Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dibawa dengan menaiki burak hingga Nabi berhenti di satu tempat yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah solat dua rakaat di sana. Kemudian kata ulama telah ditanya adakah tuan hamba tahu tempat solat itu? Maka sabdanya tidak Maka katanya itulah Taibah, yakni Marinah al munawwarah Dan keduanya Tuan Hamba berpindah. Maksudnya tuan-tuan, Nabi SAW daripada, daripada Masjidil Haram, Nabi bergerak dalam kitab ni sebut, pergi ke Masjid Nabawi, tapak Masjid Nabawi dulu. Pergi ke solat dua rakaat di Madinah, Masya Allah. Ha, jadi di sini dalil kata ulama. Ada orang kata tak boleh solat di tempat-tempat sirah ni. Kadang kita buat jemaah umrah kan Kita pergi jalan di tempat sirah Nabi Muhammad SAW pernah solat kat sini Nabi Muhammad SAW pernah doa kat sini kan Dianjurkan untuk kita berdoa di sini Masya Allah Dia orang kata tak boleh ni ha, Ni benda yang bida'ah tak betul Tuan-tuan Pertama dalilnya Dalam kitab ni Kifatul Mukhtaj cerita Nabi Muhammad SAW Nabi Muhammad SAW solat Di tempat yang mana Di tempat Yang ada Sirah di sana Haa Nanti kita akan sebutkan beberapa tempat lagi Nabi solat dua rakaat. Waktu dalam perjalanan Israq ni. Belum mi'raj lagi ni, bawa Israq. Jadi tuan-tuan dan -tuan, ibu-ibu rahmati lagi dikasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil yang lain orang-orang di kalangan salafun salih. ulama-ulama uh, di kalangan salafus salih, tabi'in, sahabat tabi'in, tabi' tabi'in. Baik. Contohnya siapa dia tuan-tuan? Omar bin Abdul Aziz waktu menjadi gubernur di Madinah. Di mana tempat Nabi pernah salat, di mana tempat Nabi pernah berdoa, dia akan dirikan masjid. Di Madinah ada masjid Ijabah, Nabi pernah doa dekat sana. Di Madinah ada masjid Sajadah, Nabi pernah sujud dekat sana. Di Madinah ada masjid Qiblatain, Nabi pernah salat di sana. Jadi tempat-tempat yang Nabi pernah salat, pernah doa, dia buat masjid. Siapa dia tuan-tuan? Omar bin Abdul Aziz, cicit Sayyidina Omar. Dan setengah ulama' panggil Khalifah Khulafat Rashidin yang kelima. Bahkan, dia merupakan salafunah salih. Ha, ini salaf yang sebenar, masyaAllah. Dia mendirikan masjid di tempat yang ada sirah. Nak tunjukkan, barakahnya tempat tersebut. Jadi, tidak salah untuk kita salat dua rakaat. Di mana, tuan-tuan? Di tempat yang ada sirah Nabi SAW. Alaihi alaihi Baik, seterusnya. Nabi SAW berhenti di satu tempat untuk solat dua rakaat tadi. Solatlah bagi Nabi Sallam. Kemudian katanya itulah Madian yang pada pohon kayu yang didengar oleh Nabi Musa kalimullah maka sentiasa berjalan ia kemudian berkata Jibril turunnya Muhammad maka solat dua rakaat maka memperbuat Nabi Sallam seperti yang disuruhnya. Kemudian maka menungganglah ia. Maka berkata Jibril AS baginya, adakah Tuan Hamba ketahui apa tempat salat itu? Maka sabda Nabi SAW tiada. Maka katanya itulah tempat Tuan Hamba semayang itu, Baitul Laham, tempat diperanakkan Nabi Allah Isa AS. Baik. Jadi kata ulama' tempat yang kedua Nabi SAW berhenti untuk salat dua rakat di Bukit Tursinah. Tempat yang ketiga Nabi berhenti untuk salat dua rakaat di Baitul Laham. Tempat Nabi Isa dilahirkan. Ha, Nabi Isa dilahirkan. Alhamdulillah. Nabi pernah sampai di sana berpeluang untuk melihat tempat ni Baitul Laham ni. Cuma masjid depan tu Masjid Omar tak salah saya nama masjid tu berdepan dengan gereja yang mana tapak Nabi Isa dilahirkan tu sekarang orang Nasrani, orang Kristian dia ambil buat gereja. Dibagilah kita masuk untuk tengok. Cuma bukan masjid lah. Haa. Tapi berdepan dengan itu ada masjid. Baik. Jadi tuan-tuan Nabi SAW solat dua rakaat. Ha, solat dua rakaat. Baik. Tuan-tuan sedang pendengar rahmati lagi dikasih Allah Subhanahu Wa Taala. Ringkahkan Sampailah baginda di Di kawasan Aqsa ha, Sampailah baginda di kawasan Aqsa Nabi telah Tambat Ha, borak yang dinaiki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Tambat ni ikat. Tambat ni bahasa orang Merising. Orang Johor. Ikat-ikat. Ikat, ikat. ikat borak tadi dan di tapak itu tuan-tuan sekarang ada masjid dipanggil Masjid Borak. Nabi sallallahu alaihi wasallam solat dua rakaat. Sengaja pandangan menyebutkan Nabi solat tuan-tuan kalau tuan-tuan pergi di Aqsa Masjid Aksa aqsa tu tepi Dam Afraq tu. masjid apa tu Kubatul tu. Tuan-tuan akan jumpa <coughs> satu kubah. Dia panggil kubatun Nabi. Katanya Nabi SAW solat dua rakaat di situ. Setelah baginda SAW solat dua rakaat di situ, maksudnya penutup kat situ lah dua rakaat. Ha, tapak apa, dua rakaat pertama di Madinah, dua rakaat kedua di Turisina, dua rakaat ketiga di Betul Laham, dua rakaat yang terakhir adalah di Aqsa. Jadi setelah Nabi SAW solat dua rakaat, Nabi SAW bagi salam. Nabi melihat apa tuan-tuan? Di belakang bagi Nabi SAW itu, Masya Allah, terdapatnya apa tuan-tuan? Masya Allah, 124 ibu ambiya alihimu salatu wassalam. Dalam perjalanan Israq Nabi SAW ini tuan-tuan, antara perkara, kalau dah sebutkan semua banyak, tapi antara perkara yang Nabi SAW lihat, adalah bauan wangi yang Nabi SAW Hidu dalam ketika Nabi Isra ini tuan-tuan. Ha, apa dia tuan-tuan? Makam satu orang wanita yang salihah namanya Masyitah alaihi wassalam. Masyitah tukang sikat Firaun tuan-tuan. Ha, Masyitah merupakan tukang sikat Firaun masya-Allah. Seperti yang semua kita tahu masya-Allah ketika mana Firaun ini mengarahkan semua orang untuk menyembah dia. Tapi ada di kalangan insan-insan yang Allah Ta'ala pelihara mereka itu yang mana tuan-tuan, Masya Allah, mereka masih kekal beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala walaupun tinggal di rumah Fir'aun. Asiyah alaihi masalam, isteri Fir'aun beriman, Masya Allah. Sebab itu kata ulama wanita ni kalau iman dia betul pada Allah, dia kuat. Dia tidak goyah. Dia akan terus berpegang dengan dengan keimanan tadi, Masya Allah. Ha, tapi kalau dia rosak, dia akan jadi begitu dahsyat kerosakannya Tapi kalau di imannya kuat Seperti Asyah Alayhi AS, Salam Walaupun suaminya uh, Siapa suami lebih jahat daripada Fir'aun? Tak ada tuan-tuan Ada makcik kata suami makcik teruk lah ustaz uh, Tak seteruk Fir'aun Asyah Alayhi AS, Salam Suami yang paling teruk dalam dunia dia ada tuan-tuan Fir'aun Tapi Asyah punya iman uh, Asyah punya iman punya mantap Sehingga Fir'aun punya kezaliman, Fir'aun punya kekufuran. Tak boleh goyahkan iman Asyik Halimah Salam. Kita nak belajar iman. Masyidah, tukang sikat. Anak Fir'aun, tuan-tuan. Duduk dalam istana Fir'aun, tapi imannya tak goyah. Masya Allah. Akhirnya, Masyidah Alihimah Salam telah dibunuh. Sekeluarga, tuan-tuan. Masya Allah. Sekeluarga dibunuh, Masya Allah. Tuan-tuan, ha, Ayubun Rahmatin lagi dikasih Allah SWT. Nak ceritakan kepada kita, satu keluarga syahid semata itu untuk menyembuhkan menyempurnakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita sambung tuan sikit lagi. Ini tentang peristiwa Isra wal Mi'raj. Ya. Maka antara dalam perjalanan Nabi itu tiba-tiba diseru oleh yang menyeru pada pihak kanannya dengan mengatakan Ya Muhammad, anzirni as'aluka. Hai Muhammad, nanti akan daku. Aku berkehendak bertanya akan dikau. Tiada menjawab Nabi SAW. Kemudian maka sabdanya, apa ini ya Jibril? Nabi dengar daripada belah kanan ada orang panggil. Maka katanya, inilah. Inilah seruan Yahudi. Adapun jika Tuan Hamba menjawab, nescaya banyak umat Tuan Hamba akan ikut yahudi. Tuan-tuan, ayubun rahmati lagi dikasih Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan tuan-tuan, Nabi Sallam dalam peristiwa Isra Miraj ni telah pun dipanggil oleh satu orang lelaki. Nabi tak jawab, Nabi tak pandang, tak kalih pun. Jibril kata, alhamdulillah tuan tak pandang. Kalau tuan pandang tu itulah yahudi, seruan yahudi tu kalau tuan pandang umat tuan akan ramai ikut yahudi, masya-Allah. Tuan-tuan dalam keadaan Nabi tak pandang pun ada di kalangan umat ini. Allah Akbar amat menyedihkan kehidupannya, kehidupan seperti kehidupan Yahudi. Bahkan berbangga dengan kehidupan yang begitu, begitu rosak kehidupan Yahudi. Seharusnya kita umat Nabi SAW berbangga mengikuti Nabi SAW. Kita pelihara janggut tuan-tuan kerana ikut Nabi. Bukan kerana ikut artis-artis barat. Penyanyi-penyanyi di TV dan sebagainya. Tidak. Nak ikut Rasulullah SAW. Amalkan sunnah kena ikut Nabi. Pakai celak kerana nak ikut Rasulullah. Bukan nak ikut lain, Masya Allah. Kerana ikut lain tak ada kejayaan, tuan Hanya ikut Rasulullah SAW saja buat ada kejayaan. Jadi Nabi tak pandang, tuan-tuan. Baik. Nabi teruskan perjalanan. Menyuruh pula pihak kiri dengan berkata, Ya Muhammad, anzirni as'aluka. Hai Muhammad, nanti dak, nanti akan daku. Aku berkehendak bertanya akan dikau. kau. Maka tiada ia menjawab akan panggilan itu. Maka sabdanya, apa ini ya Jibril? Maka katanya, inilah seruan Nasrani. Adapun jikalau Tuan Hamba jawab, nescaya banyak umat Tuhan akan menjadi Nasrani. Bayangkan tuan-tuan. Ada pula seruan belah kiri, rupanya itu Nasrani. Nabi SAW tak pandang, MasyaAllah. Haa. Kalau pandang, ramailah kata Jibril, umat tuan akan ikut Nasrani. Tapi tuan-tuan yang mulia, walaupun Nabi tak pandang, masih ada lagi di dalam umat ini yang ikut Nasrani. Bahkan bangga ikut Nasrani. Ikut orang barat. Bahkan hati bercita-cita jadi macam barat. Nampak orang-orang barat ialah orang paling berjaya. Hakikatnya tuan-tuan, yang berjaya hanyalah yang ikut Nabi SAW dan para sahabat. Mereka lah orang yang telah berjaya. Kerana apa tuan-tuan yang mula? kejayaan yang sebenar bukan di dunia ini. Kejayaan yang sebenar ialah kejayaan akhirat. Sebab itu kalau kita bicara tentang masa depan, ada orang kata, saya ni tuan-tuan belajar ni untuk senang di masa depan. Kalau sebut perkataan masa depan tuan-tuan, ramai orang faham masa depan ni usia tua. Tuan-tuan kena faham, tak semua orang dapat merasai usia tua ada orang umur 30 dah meninggal. Umur 40 dah meninggal. Tak dapat rasa usia tua. Tak sempat rasa ada cucu. Tak sempat rasa pencen pun. Jadi masa depan yang sebenar bukan usia tua. Masa depan yang sebenar adalah akhirat. Tuan -tuan. Maka kejayaan yang sebenar ialah ikut Rasulullah dan para sahabat. Dan berjalan Nabi SAW tiba-tiba dengan satu perempuan hal keadaannya membukakan dua lengannya dan adalah atasnya daripada tiap-tiap perhiasan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka menyeru ia dengan berkata ya Muhammad anzirni as'aluka hai Muhammad nanti akan daku aku berkehendak bertanya akan dikau maka tiada berpaling nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepadanya maka sabdanya apa perempuan ini ya jibril Maka katanya inilah dunia. Dunia tuan-tuan. Adapun jikalau tuan hamba jawab akan dia nescaya memilih oleh umat tuan hamba akan dunia melebihi akhirat. Tuan-tuan bayang. Jibril kata perempuan yang datang tu masya-Allah dengan penuh perhiasan itu adalah dunia, Masya Allah dunia masya-Allah. Kalau tuan saud maka umat tuan ni akan jadi orang cinta dunia, sayang dunia masya-Allah. Akan jadi hamba dunia. Akan lebihkan dunia lebih daripada akhirat. Akan melupakan kehidupan yang sebenar kehidupan akhirat. Tapi tuan-tuan dalam keadaan Nabi tak pandang pun. Masih ada umat yang hari ini cinta pada dunia. Termasuk saya dalam cakap. Masih lagi menebal cinta dunia. Tuan-tuan, ayah Rahmati lagi dikasih Allah SWT. Bayangkan kalau Nabi SAW jawab. Masya Allah. Pasti dan pasti lebih ramai lagi tuan-tuan. Ini pun Masya Allah. Ha, langkaan macam ni pun Masya Allah kan. Allah Taala uji yang ini umat ni dengan cinta dunia ya Allah. Minta Allah Taala jauhkan. Kenapa tuan-tuan? Dunia ni Allah Taala cipta dia setelah Allah Taala ciptakan Allah meletakkan sifat dunia dengan sifat sementara. Apa-apa sahaja yang kita lihat dalam dunia tuan-tuan yang mulia bersifat sementara. <tuh> Isteri yang tuan-tuan ada bersifat sementara, anak yang kita ada bersifat sementara, rumah yang kita ada bersifat sementara. Kereta yang kita ada bersifat sementara, bahkan tuan-tuan pangkat Segala rupa yang kita ada ni hinggakan matahari yang kita lihat tiap-tiap hari terbit di ufuk timur dan tenggelam di ufuk barat itu juga bersifat sementara. Satu saat nanti Allah Taala akan binasakan matahari itu tuan-tuan bila sampai masanya. Sangat malang dan rugi tuan-tuan kalau kita mencintai dunia yang sementara, mencintai dunia yang Allah Taala akan binasakan ini. Maka saya menyeru kepada diri saya dan tuan-tuan yang mendengar alihkanlah cinta hati kita. Daripada mencintai dunia yang sementara kepada mencintai akhirat yang selama-lamanya. Yang kalau muda takkan tua-tua lagi dah tuan-tuan. Yang kalau sihat takkan sakit-sakit lagi dah. Yang kalau kaya di akhirat ni takkan miskin-miskin lagi dah. Bahagia selama-lamanya di syurga. Baik, seterusnya Nabi SAW menjelaskan perjalanan. Tiba-tiba terdapat akan satu orang yang tua. Duduk jauh daripada jalan menyeru dengan katanya. Halumma Halumma ya Muhammad. Halumma ya Muhammad. Halumma ya Muhammad. Maka Jibril berkata, Berjalan hai Muhammad. Maka sabdanya siapa orang tua ini? Maka katanya, Inilah adu wallah Iaitu Iblis laknatullah. Ha ni tuan-tuan. Datang, kemudian datang seruan pula Untuk Nabi SAW Datang dekat dia Rupanya Jibril kata itulah Iblis Iblis pun seru Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah. Kemudian maka berjalan ia tiba-tiba terdapat satu perempuan yang tua di tepi jalan. Maka berkata ia ya Muhammad anzirni as'aluka. Hai Muhammad nanti olehmu akan daku aku hendak bertanya akan dikau. Maka sabdanya apa perempuan ini ya Jibril? Maka katanya inilah umur dunia tiada tinggal lagi melainkan selama umur perempuan yang tua ini jua tadi nampak perempuan dengan perhiasan nabi tak sahut itu dunia sekarang ni satu orang perempuan tua panggil nabi nabi tak sahut juga rupanya perempuan tua yang dah begitu kerepot masya-Allah dicampur dengan kisah tadi dihias pula dengan kecantikan inilah umur dunia dah tua sangat dah masya-Allah tapi dihias dengan kecantikan Nampak macam dunia ni hebat Sehingga ada yang bercita-cita Untuk hidup selama-lamanya dalam dunia Hakikatnya tuan-tuan Dunia bukan tempat tinggal Dunia tempat yang kita akan tinggalkan tuan-tuan Sementara tempat untuk kita buat persiapan saja. Baik Kemudian maka berjalanlah ia hingga sampai ke pada Madinah Baitul Makdis. masuklah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pintu kanan hingga sampai kepada masjid Turunlah ia daripada Burak maka mengambil Jibril akan Burak menuntun akan dia hingga sampai kepada sokrah satu batu yang terhampar maka dicucukkan dia dengan tangannya maka tebuk batu itu dan ditambatnya akan Burak maka masuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Jibril ke dalam masjid daripada pintu yang cenderung matahari dan bulan kemudian maka semayanglah ia dan Jibril dua rakaat tahiyatul masjid tatkala selesai keduanya tiada ada berhenti Melainkan sedikit hingga dilihatnya akan manusia yang amat banyak penuh masjid. Maka mengenal Nabi SAW akan segala Nabi dan lainnya antara yang berdiri rokok dan sujudnya. Kemudian maka Jibril azan dan iqamat pula maka berdiri sekalian mereka itu menanti akan siapa yang menjadi imam maka mengambil jibril akan tangan nabi sallallahu alaihi wasallam maka didahulukan dia pada mihrab maka sembahyanglah ia dengan segala manusia itu dua rakaat masya-Allah baik ini tuan-tuan kisah israk ha, telah kita ceritakan tadi masya-Allah nabi SAW sampai kemudian jibril tambat ha, ditambat Burak tadi masjid tu tapak tu sekarang dia buat masjid buraq nama, nama masjid tu turun bawah tanah sikit sebab itu tuan-tuan yang ada peluang ada peluang ada rezeki lebih pergilah ke Aksa. Kenapa? Kerana Nabi Muhammad SAW sebut dalam hadis la tusaddur rihal, jangan susah payah. Illa li salati masjid, melenggang untuk tiga masjid. Masjidil Haram, Masjid Aksa, Masjid Nabawi, Masjid Aksa insya-Allah. Masjidil Haram, Masjid Aksa, wa haza Masjid ini itu Masjid Nabawi. Insya-Allah kita niat tuan-tuan untuk pergi masya-Allah. Walaupun berbagai orang kata pendapat kata ini tak boleh tu boleh dan sebagainya, namun tuan-tuan yang mula sebagian besar ulama menekankan untuk kita pergi menziarahi Aksa. Sebagian mengatakan bahawa la tusyaddu riyah jangan susah payah itu termasuklah susah payah itu dengan kena buat visa, mohon dan sebagainya nak masuk Aksa ni kena mohon visa 2 bulan sebelum tuan-tuan. Ha, dan paling best sekali tuan-tuan kalau nak pergi Aksa ni saya cadangkan pergi waktu ketika Isra Mikraj. Ha, tahun ni sepatutnya kami satu jemaah pergi untuk trip 33 orang tapi tak kesampaian. Ha, tak ada rezeki, takdir Allah Taala mendahului. Maka tak ada rezeki nak pergi mungkin akan ditundakan masanya. Cuma nak beritahu tuan-tuan, waktu yang paling sesuai pergi pergi ke Aksa ni Isra Mikraj sebab orang Yahudi askar-askar ni -askar semua ni sangat menghormati hari Isra Mikraj ni orang dihormat orang Islam. Kalau tuan-tuan pergi di masjid di Hebron tu, Masjid Halilur Rahman, Masjid Nabi Ibrahim, nak ziarah makam Nabi Ibrahim tu dikosongkan untuk orang Yahudi tak ada. Ha, tak ada Yahudi. Hari Isra Mikraj orang Islam saja ziarah dan kita boleh masuk tempat lawatan tempat yang Yahudi boleh masuk. Sebab hari biasa dia akan buat dua sekatan. Orang Islam tak boleh ziarah Nabi Yusuf, ah ha, adalah beberapa Nabi tak boleh ziarah. Tapi hari Isra Mi'raj semua kita boleh ziarah. Orang Yahudi, orang Kristian duduk bawah ya tuan-tuan. Ha, dan dia punya penjagaan dia waktu Isra Mi'raj ni luar biasa. Ha, jadi kalau nak pergi, pergilah Isra Mi'raj masya-Allah. Baik. Kita sambung tuan-tuan. Ha, sekarang kita masuk bak merah terulah insya-Allah. Kita masuk bak Mikraj. Kemudian didatangkan dengan mi'raj. Mi'raj ni ulama' sebut macam tangga. Iaitu tangga yang sangat eloknya tiada melihat segala makhluk yang terlebih elok daripadanya. Allah baginya beberapa anak tangga. Satu daripada emas dan satu daripada perak. Iaitu dikeluarkan daripada syurga yang bernama Firdaus. Ditatahkan dengan beberapa permata yang indah-indah. Dan pada kanannya beberapa malaikat. Dan pada kirinya demikian pula. Ini beberapa malaikat. Jadi mi'raj ni tangga tuan-tuan. Tangga yang mana satu tingkat, satu tangga emas, satu tangga perak, satu tangga emas, satu tangga perak. Di tepi itu dihiasi dengan mutiara, masya Allah yang begitu bergemerlapan. Bayangkan tuan-tuan, betapa indahnya tangga mi'raj ni. Di apa nama dihiasi dengan permata, malaikat jaga kiri dan kanan. Allahu akbar. Wallahu a'lam. Allah Taala saja maha mengetahui macam mana cantiknya tangga tu masya-Allah. Tiap-tiap satu tangga kepada satu tangga itu 500 tahun seperti antara langit dan bumi dan satu satu langit kepada satu langit yang di atas 500 tahun juga maka tangga yang pertama daripada saqra diangkat kepada langit yang pertama maka datang tangga yang kedua pula pada langit yang kedua diangkatkan dia hingga langit yang ketiga demikianlah tebal-tebal tiap-tiap langit itu 500 tahun ha ni tuan-tuan siapa pandang kata 500 tahun itu membawa maksud 500 tahun perjalanan masya-Allah ha nak cerita tingginya masya-Allah Daripada bumi ni nak naik ke langit yang pertama 500 tahun Masya Allah ha, Langit pertama naik naik langit kedua 500 tahun Jadi Mi'raj ni tangga ni Dia bertingkat Masya Allah Demikian pula Maka mendirikan tangga itu Jibril Maka naiklah ia serta Jibril alaihissalatu wassalam Atas tangga yang pertama Maka terangkatlah naik Maka mengikut pula sahra Maka berkata Jibril alaihi salatu berhenti olehmu maka berhentilah ia demikian tergantung antara langit dan bumi dengan tiada bertali hingga hari kiamat maka adalah demikian itu beberapa lama hingga lalu di bawahnya perempuan yang hamil maka melihat ia akan batu itu maka terkejut lalu gugur anaknya dalam perut maka dibina di bawahnya supaya jangan terkejut orang yang melalui di bawahnya baik ini tentang kubatus sahra masjid yang warna kuning tu masjid sahra tu kan okey masjid sahra itu ada orang kata Uh, ini bukan Masjid Al-Aqsa. Baik, tuan-tuan. Masjid Al-Aqsa ni, baik. Dalam Masjid Al-Aqsa dia ada beberapa masjid. Masjid Al-Aqsa ni luas macam Masjid Al-Haram, dia luas. Dalam Masjid Al-Haram tu adanya Baitullah. Jadi dalam Masjid dalam Masjid Al-Aqsa dia luas, pekarangan tu luas masya-Allah. Dalam tu ada Masjid Omar, dalam tu ada Masjid Buraq. Dalam tu ada banyak masjid, masjid kibli, masjid yang berkubah hitam. Ada orang kata, ah, yang tu masjid Al-Aqsa, masjid berkubah hitam. Tidak. Yang tu masjid kibli. Yang warna kuning tu Masjid Sakhra Dalam tu ada Kubatul Sakhra Ada batu yang terapung tu Masya Allah Jadi Masjid Aqsa ni luar Nak tahu pergilah Jangan dengar cerita orang Kita pergi insya Allah Baik Kita azam nak pergi Tuan-tuan yang mulia Saya pun Mungkin di kalangan tuan-tuan Dia terfikir saya tak ada duit Ustaz macam nak pergi Baik saya pun sama macam tuan-tuan Dulu pun saya fikir yang sama Saya tak ada duit Tapi saya teringat Satu orang Maulana Abdul Azim Ulama besar Pakistan Dia telah doa Ha. Jadi tuan-tuan Kalau kita nak pergi satu tempat Kita doa Ya Allah hantarlah rezeki saya ke Aksar ha. Nak pergi Mekah, Madinah tiap-tiap tahun Doa lah Ya Allah Hantarlah rezeki saya ke Mekah, Madinah tiap-tiap tahun Ya Allah Agar kami dapat menziarahi Mekah dan Madinah Allah, Doa Allah Ta'ala akan sampaikan kita tuan-tuan Bila rezeki kita dah ada Kita akan sampai Rezeki Dengan dua cara tuan-tuan Akan sampai pada kita Sama ada kita pergi dekat dia Ataupun dia datang dekat kita Haa jadi tuan-tuan kita doa supaya Allah Taala sampaikan kita. Yang sampaikan kita ialah Allah. Ada orang duit lagi banyak daripada kita tapi tak pernah sampai pun ke Mekah, tak pernah sampai pun ke Madinah, tak pernah sampai pun ke Aksa. Jadi kita niat supaya Allah Taala sampaikan kita. Kita minta kepada Allah, ya Allah hantar rezeki saya ke sana. Jadi yang disebutkan tadi itu ialah Masjid Sakhra, masjid yang berkubah warna kuning tu, warna emas. Baik. Seterusnya. Maka antara langit dunia itu Langit dunia ini, satu laut yang makfuf, yakni yang tertegah daripada titik airnya ke bawah. Maka adalah besarnya jika laut nisbahkan dengan segala laut dunia ini, seumamah so, setitiknya jua. Naiklah keduanya, maka naiklah keduanya itu hingga sampai ke langit dunia pada pintu yang dinamakan Babul Hafzah. Ha, pintu langit pertama dunia ni tuan-tuan, namanya. Pintu langit ni namanya Babul Hafzah, langit dunia ni. Dan yang menunggu dia, malaikat, Namanya Ismail tiada naik ke atas dan tiada ia turun ke bawah melainkan hari wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dan Allah sertanya 70000 malaikat di bawahnya yakni menjadi khadamnya. di pintu Babul Khafzah ni ada malaikat yang jaga situ tak pernah turun ke bumi melainkan pada hari wafatnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahawasanya adalah langit dunia itu dijadikan daripada mauj yang makfuf yang ini daripada ombak yang tertegah Alat ia terlebih putih daripada laban ini susu dan nyata hijau itu daripada hijaunya bukit Qaf kerana ia dijadikan daripada zamrud yang hijau dan langit yang kedua daripada batu yang putih dan langit yang ketiga dijadikan daripada besi dan langit yang keempat dijadikan daripada tembaga dan langit yang kelima dijadikan daripada perak langit yang keenam dijadikan daripada emas langit yang ketujuh dijadikan daripada yakut yang berwarna merah Adapun kursi itu maka dijadikan daripada yakut yang berwarna merah. Dan arash dijadikan daripada yakut yang berwarna hijau. Baik. Kata al kata Ka'ab al-Ahbar telah menjadikan Allah Subhanahu taala arash daripada jauhar yang hijau baginya seribu seribu ribu dan enam ratus ribu kepala dan tiap-tiap satu kepala seribu ribu dan enam ratus ribu mukanya dan tiap-tiap satu mukanya itu seribu-ribu dan enam ratus ribu lidahnya. Dan tiap-tiap satu lidah seribu-ribu dan enam ratus ribu lurah. Dan satu lurah itu mengucap tasbih akan Allah Subhanahu Wa Taala dengan berlain-lainan. Bangsanya, yakni dengan berlainan dengan caranya, Masya Allah. Baik. Sekarang, tuan-tuan, kita masuk pula pada kisah tentang langit ni. Maka Jibril menuntut buka. Maka ia berkata, menunggu pintu langit dunia itu siapa ini? Maka saudia ia, aku Jibril. Dan katanya pula, siapa serta kamu? Katanya Muhammad. Katanya telah dibangkitkan padanya. Maka saud Jibril telah dibangkit ke kepadanya. Maka dibukakan. Maka katanya, marhaban wa ahlan hayahullah min akhin wa min khalifah ni'mal akhu wa ni'mal maji'u ja'a telah engkau dapat keluasan dan engkau lah ahlinya telah memanjangkan Allah SWT daripada saudara dan daripada khalifah Allah SWT. Maka sebaik baik saudara dan sebaik baik khalifah dan sebaik baik yang datang itu datangnya. Baik. Tuan-tuan dan -tuan, ibu lagi dikasih Allah. Nak mudah faham di sini, kata ulama. Langit ni tuan-tuan, Masya -tuan, Allah, tertutup rapat sehingga kan malaikat yang jaga pintu langit itu tanya di sebalik langit itu, di sebalik pintu itu, siapa dia? Maksudnya tak nampak tuan-tuan. Kita tengok langit ni, ni langit dunia. Tapi langit yang di atas yang kita tak nampak ni, Masya Allah. Dia, lapisan dia, pintu dia tu. Sehingga malaikat yang jaga pintu tu tanya, siapa kamu? Walhal di balik itu ialah Jibril dan Nabi SAW. Sehingga riwayat mengatakan bahawa Jibril menjawab, aku Jibril. Siapa bersama kamu? Bersama aku ialah Muhammad. Kata malaikat penjaga pintu langit pertama itu, tidaklah kami diperintahkan untuk membuka pintu ini melainkan kepada dia yakni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dia menyambut Nabi SAW. Maka masuklah keduanya maka lalu daripadanya tiba-tiba padanya itu Nabi Adam alaihi salatu wasallam seperti kelakuan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dilentangkan atasnya segala arwah zuriatnya maka melihatnya zuriatnya yang mukmin maka ia berkata inilah roh yang baik dan nafsu yang baik dijadikan akan dia pada aliyin dan melihat akan ruh zuriatnya yang kafir maka katanya inilah ruh yang jahat dan nafsu yang jahat dijadikan ia pada si jin baik Nabi SAW alaihi kata ulama naik langit pertama tu masuk-masuk di langit pertama itu ada satu orang lelaki yang tubuhnya besar tuan-tuan dadanya masya-Allah besar 10 depa setengah pandangan kata dia pusing belah kanan ha, dia gembira pusing belah kiri dia sedih pusing belah kanan gembira pusing belah kiri sedih masya-Allah Maka tuan-tuan, ditanya, wahai Jibril siapakah dia? Telah dijawab itulah dia, itulah dia Nabi Adam AS. Kenapa pusing belah kanan gembira melihatkan anak-anak cucunya yang beriman? Yang rohnya ditempatkan di Aliyin. Al tuan-tuan, orang yang beriman, rohnya diletakkan di Aliyin. Al Sebab itu kita minta supaya roh-roh kita, atuk nenek kita, guru-guru kita, sahabat-sahabat kita yang telah mendahului kita, orang tua-tua kita, Ha, ditempatkan di Aliyin. Dan bila pusing belah kiri, Nabi Adam ni muka ni duka cita sedih. Kenapa? Rupanya itu adalah tempat roh-roh anak cucunya yang tidak beriman. Ditempatkan di Sijin. Sijin ni tempat roh-roh orang kafir, orang tak beriman dikumpulkan. Wa'azubillah. kita minta jauh supaya Allah telah selamatkan roh kita daripada ditempatkan di Sijin. Ha, orang yang beriman, rohnya dibalut, dibawa ke Aliyin. Dibalut dengan kasturi, kafan daripada syurga. Masya Allah yang berbau kasturi. Baik, selanjutnya. Dan melihat pula akan dia pada kanannya beberapa manusia dan lagi ada padanya satu pintu yang keluar daripadanya bau yang harum dan pada pihak kirinya beberapa manusia dan ada padanya satu pintu yang besar keluarnya bau yang busuk. Maka melihat akan dia kanan tertawa dan ia suka dan apabila melihat kirinya duka cita ia menangis memberi salam Nabi sallallahu alaihi wasallam maka menjawab salam kemudian ia berkata marhaban bil ibni salih wan nabiy salih telah datang sel selamat datang marhaban ni selamat datang telah dapat keluasan dengan anakku yang saleh dan nabi yang saleh ha, nabi Adam panggil nabi nabi salam ni anak yang saleh dan nabi yang saleh masyaallah Sabda Nabi Sallam, Hai Jibril, apa laki-laki ini dan apa manusia yang banyak-banyak? Ini seperti yang diceritakan tadi lah. Baik. Maka naiklah Nabi Sallam dan Jibril ke langit yang kedua. Maka telah terdahulu bahawasanya Allah ia terdapat batu putih. Yang telah diceritakan tadi kan, langit kedua ni dicerita daripada batu putih. Menuntut buka akan Jibril, maka berkata, yang menunggu pintu itu siapa ini? Maka kata Jibril katanya dan siapa serta kamu? Ha. Jibril jawab, saya Jibril. Siapa yang berserta dengan kamu? Ha, siapa yang berserta dengan kamu? Maka katanya Muhammad, katanya telah dibangkitkan kepadanya. Katanya bahkan, maka dibukakan. Maka berkata ia seperti kata yang menunggu langit dunia. Demikianlah pada tiap-tiap langit hingga ketujuh. Dan masuk keduanya, maka tiba-tiba ada padanya dua anak saudara ibunya. Iaitu Isa alaihi salam dan Yahya anak Zakaria alaihi salam. Hal keadaannya menyerupa salah seorang bagi taulannya pada pakaiannya dan rambutnya dan ada serta keduanya beberapa kaum keduanya dan tiba-tiba ada Isa bulat tubuhnya lagi sederhana dan warnanya tubuhnya antara merah dan putih dan terhurur rambutnya seolah-olah ia keluar daripada tempat mandi dengan air panas. Ha tuan-tuan. Langit kedua ni terdapat dua nabi dua nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak. Yaitu Nabi Isa dan juga Nabi Yahya. Ha, dua nabi ni masya-Allah. Nabi Isa dan Nabi Yahya. Nabi Isa ni Nabi gambarkan begitu handsome. Kulitnya putih-putih merah masya-Allah. Sebab itu tuan-tuan kalau tengok ada yang padri petikai kan tu kan. Ha, dia kata Jesus ni dekat Afrika warna hitam, dekat dekat apa? belah Indonesia warna macam kulit orang Melayu, dekat Jepun muka macam Cina mata sepet. Hakikatnya telah dinyatakan bahawa Nabi Isa AS kulitnya putih. Putih-putih merah. Rambutnya, Masya Allah, seperti orang baru lepas mandi. Maksudnya, nampak elok. nampaknya, nampak tubuhnya sasa. badannya elok, Masya Allah. Rambutnya masih basah. Kan orang kalau rambut meminyak ni basah nampak cantik, Masya Allah. Handsome. Maka memberi salam Nabi Sallam akan keduanya. Maka menjawab keduanya akan salam dan berkata keduanya marhaban bi akhi salih wan nabi salih terhadap selamat datang wahai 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 saudara kami telah dapat tempat yang luas bagi saudara yang salih dan nabi yang salih dan mendoa keduanya dengan kebajikan kemudian maka naiklah pula keduanya ke langit yang ketiga telah terdahulu bahawa ada ia daripada besi telah ha, disebutkan tadi langit ketiga ini dicipta daripada besi Maka menuntut buka Jibril, maka dikatakan baginya seperti dahulu jua. Demikian lagi pada tiap-tiap langit hingga ke tujuh. Maka dibukakan, maka masuklah ia tiba-tiba didapati Nabi Yusuf AS. Serta beberapa daripada kaumnya. Yang kata ulama, Nabi SAW melihat Nabi Allah Yusuf AS ni. Ha, Nabi SAW, tengok Nabi Yusuf ni, Nabi yang handsome insyaAllah. Cuma, tuan-tuan kena tahu. Kehandsaman Nabi SAW Allah melebihi manusia-manusia yang lain. Seakan-akan kita nak bagi contoh kalau handsome tu bulat, kan? Handsome tu bulat, separuh tu handsome Nabi Muhammad. Separuh lagi dibahagikan dua pula, iaitu handsome Nabi Yusuf dan handsome semua manusia yang handsome, ya, tuan, -tuan. Sebab itu kata ulama, Saidina Aisyah kata, orang tengok Siti Zulaikha apa orang tengok Nabi Yusuf, Siti Zulaika dan kawan-kawan dia terhiris jari tapi kalau mereka tengok Nabi SAW, terhiris-hiris hati mereka. Nak tunjukkan, Handsomenya Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Semoga saya dan tuan-tuan dapat bertemu dengan baginda di kehidupan akhirat. Dapat menatap wajah Nabi. Mengucap tangan Nabi SAW. Dapat minum di tapak tangan Nabi. Dapat syafaat Nabi. Dapat dakap Nabi SAW. Dapat ucap terima kasih kepada Nabi atas korban Nabi untuk kita kenal siapa dia Allah. Baik. Maka telah berkata Nabi Yusuf marhaban bi akhi salih wa nabi salih sama macam Nabi Isa dan Nabi Yahya sebut tadi. Selamat datang wahai saudaraku yang salih dan nabi yang salih dan mendoa ia akan kebajikan maka tiba-tiba adalah ia terlebih elok dijadikan oleh Allah Subhanahu taala melebihi segala manusia. Maka sabdanya Jibril, maka sabdanya ya Jibril siapa ini maka dijawab inilah saudara kamu iaitu Nabi Yusuf seperti telah diceritakan tadi. Kemudian naik pula Nabi Sallam ke langit yang keempat yang telah, telah, dahulu telah diceritakan. Langit keempat ni dibuat daripada tembaga. Masya Allah. Menuntut buka akan Jibril. Maka dikatanya seperti dahulu jua. Maka dibukanya. Maka masuklah keduanya. Maka tiba-tiba didapati Nabi Idris. Sesungguhnya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan bahawasanya diangkatkan dia akan tempat yang tinggi maka memberi salam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atasnya maka dia pun menjawab salam marhaban bi akhi salih wa nabi sallallahu alaihi wasallam datang wahai saudaraku yang saleh dan nabi yang saleh Allah Nabi Idris itu hidup berjumpa dengan Nabi dengan roh dan jasad tiada ia mati pada tiup sangkakala kemudian kerana ia sudah mati dahulu dia kembalikan hidup pula kan Nabi Idris ni kisah dia tuan-tuan macam mana kisah dia Nabi Idris ni kan dia baik dengan malaikat maut ha, Israel alaihi salatu wasalam jadi dia untuk dimatikan nak rasa mati macam mana. Kemudian dihidupkan semula. Kemudian dapat tengok neraka. Kemudian dapat tengok syurga. Nabi Idris tak keluar daripada syurga. Ini kisah Nabi Idris AS. Kisahnya panjang lah. Mungkin tuan-tuan pernah dengar. Jadi Nabi Idris ni, Nabi SAW jumpa dengan jasad yang sempurna dengan roh. Masya Allah. Baik. Tuan-tuan, Ibu Rahmatin lagi dikasih Allah SWT. Kemudian Nabi SAW naik pula. Langit yang kelima, yang terlalu telah diceritakan langit kelima ni dibuat daripada perak. Maka Jibril telah minta untuk buka seperti yang sebelum ni. Maka dibukalah pintu langit yang kelima. Maksudnya tiap-tiap langit ni tuan-tuan ada penjaganya dan lap ada lapis dia. Dan yang, dan malaikat yang jaga tu tak nampak di balik lapis tu. Apa yang berlaku di balik pintu tu di balik lapis. Ah ha, masya-Allah. Baik. Dan di sana Nabi Harun Keduanya masuk dan tiba-tiba di dalamnya terdapatnya Nabi Harun dan adalah setengah janggutnya putih dan setengah lagi hitam. Nabi Harun ni janggutnya setengah putih, setengah hitam. Baik. Bahawasanya hampir sampai kepalanya, pusatnya dan daripada panjangnya dan kelilingnya beberapa kaum Bani Israel. Janggutnya panjang, Masya Allah. Sampai ke pusat. Panjang janggut Nabi Nabi Harun AS. Sebab itu dalam surah, dalam Quran kita kita baca ada kisah Nabi Musa tarik janggut Nabi Harun. La ta'khudh bi lihyati wala bi ra'sih. Ha, jangan tarik janggut kuning. dalil yang kuat para nabi ni ada janggut, tuan Baik. Dan ia menceritakan beberapa khabar-khabar yang dahulu akan segala umatnya tatkala memberi salam Nabi SAW atasnya maka menjawab ia akan salam maka sabdanya sabdanya siapa ini Jibril maka dia inlah Harun yang dikasihi oleh segala kaumnya. Nabi Harun alaihi salam ni tuan, tuan nabi yang diutus oleh Bani Israel. Ha, lemah lembut masya-Allah. Nabi Musa Bani Israel juga. Nabi Musa ni tegas. Ha, jadi dakwah ni ada orang sesuai dakwah dengan tegas, ada orang dakwah sesuai dengan lemah lembut masya-Allah. Ha, ada waktu tegas, ada waktu lemah lembut masya-Allah. Ha, dakwah dengan hikmah, mengikut kesesuaian tuan-tuan. Masya-Allah. -tuan, kesesuaian bukan kesesuaian kita. Kesesuaian orang yang kita dakwah tu, orang yang kita jumpa masya-Allah. Ha, jangan kita jauh sini memanjang. Semua orang kita nak pancung, semua orang kita nak sembelih. Semua orang tak betul, tak boleh. Tengok tengok kita punya keadaan tu, percakapan kita kena, kita sesuaikan dengan siapa kita bercakap. Dengan orang kampung, dengan orang bandar, dengan orang terpelajar, sesuaikan percakapan dakwah kita tu. Apa yang kita nak tashkilkan? Kita nak ajak dia kepada apa? Ha, orang yang dah semayang berjumaah, kita nak tashkil semayang berjumaah apa pula? Kita tashkil dia kepada menghidupkan masjid, Amalan 24 jam menghidupkan makmurkan rumah Allah Subhanahu taala masya-Allah. Orang yang tak pergi masjid tashkil ke masjid masya-Allah. Kita target ada ada tashkil kita tu nak bawa dia ke mana masya-Allah. Orang yang tak amal sunnah tashkil pada sunnah. Pada amal sunnah masya-Allah. Orang yang tak suka majlis ilmu tashkil pada majlis ilmu. Ha tashkil kita nak buat ke mana? Orang yang tak pernah keluar jalan Allah, kita tashkil dia bawa keluar jalan Allah. Jadi kita kita punya tashkil tu dengan hikmah kita nak bawa dia kepada mana-mana. Orang tak tutup aurat, kita cuba pujuk dia, rayu dia. Untuk ditutup aurat Dah sempurna aurat dia Tashkil dia amal pakaian sunnah pula Masya Allah Baik Setelahnya dia naik Kemudiannya maka naiklah pula keduanya kepada langit yang keenam ha, Dan langit ke enam tuan ha, dan, langit naik ke langit, langit, langit ke enam Seperti telah disebutkan dulu langit ke dia dibuat daripada emas Maka menuntutlah buka Jibril Maka dikatakan seperti dahulu Jua maka dibukanya Maka melihat Nabi SAW dalamnya Terdapat beberapa ambiak Pada pihak kanan jalan dan kirinya Maka Jadilah berjalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan satu nabi kepada satu nabi dan seorang sendirinya dan satu yang lain beberapa kaum satu demikianlah dapatinya beberapa banyak. Kemudian maka lalu pula ia dengan beberapa manusia yang amat banyak maka sabda Nabi Sallam siapa ini Jibril maka katanya inilah dia Musa dan sertanya segala kaumnya dan, dan tetapi angkat kepala Tuhan maka Mengangkat Nabi Sallam akan kepadanya maka tiba-tiba dapatnya akan kain hitam yang amat banyak sesungguhnya telah memenuhi tepi langit daripada pihak ini dan pihak ini. Maka kata baginya inilah umat Tuhan hamba dan lain daripada ini puluh ribu masuk mereka itu ke dalam syurga dengan tiada hisap dan lagi. Aku pinta tambah maka dia pula tiap-tiap satu daripadanya puluh ribu yang lain pula. Masya Allah. Nabi naik langit yang ke-6, terdapatnya Nabi Musa dan dan pengikut. Nabi Musa ni tuan-tuan, wajahnya sedikit bengis, garang. Awak kulit dia sikit hitam, gelap sikit Nabi Musa ni. Dia dia orang apa? Dia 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 orang ni mukanya garang. Ah ha, masya-Allah. Dan ketika itu juga Nabi Sam ditunjukkan umat Nabi Sallam 70 ribu yang akan masuk syurga tanpa hisap. Ha, Allah maja'an minhum. Semoga Allah kita di kalangan mereka. Nabi minta tambah. Sayangnya Nabi pergi kita tuan-tuan. Nabi minta tambah umat Nabi masuk syurga tanpa hisap. Masya Allah. Allah maja'an minhum. Maka tak kalah lalu Nabi Sallam daripadanya maka tiba-tiba didapatkan dengan Nabi Musa itu seorang lelaki yang merah kulitnya lagi tinggi. Banyak bulunya lagi berdiri bulunya sekiranya di, kalau dipakai dua baju saya terasa keluarnya. Maka tak kalah hampir Nabi Sallam memberi salam maka menjawab ia akan salam. Ya. Marhaban bi akhir salih wan nabi sallallahu Selamat datang wahai saudaraku yang saleh nabi yang saleh mendoakannya akan kebajikan maka berkata ia telah menyangka oleh manusia itu Bani Israel bahawasanya aku terlebih mulia daripada Allah Subhanahu taala daripada ini yakni daripada Muhammad Sallallahu alaihi wasallam tetapi ia terlebih mulia atas Allah Subhanahu taala daripada aku maka aku nabi maka lalu nabi Sallam akan dia maka menangis Nabi Musa, maka dikata orang baginya, apa yang menangiskan Tuhan hamba, maka sabdanya menangis akan daku. Barang yang meluputkan akan daku daripada pahala sebab luput umatku daripada beriman akan daku dan tiada yang beriman melainkan sedikit jua dan adalah anak ini dibangkitkan kemudian daripada masuk umatnya ke dalam syurga terlebih banyak daripada umatku dan yang menyangka Bani Israel bahawasanya aku terlebih mulia kepada Allah daripada segala anak Adam dan ini satu laki-laki daripada anak Adam kemudian daripada-ku ia dalam dunia dan aku pada akhirat dan ikutan yang terlebih banyak daripada yang mengikut akan daku maka jikalau Allah ia kemuliaannya pada dirinya tiada yang mengikut akan dia tiada aku hiraukan dan tetapi mengikut akan dia daripada umatnya terlebih banyak daripada umatku masyaallah baik jadi Nabi Musa AS bagi tahu bahawa inilah manusia yang paling mulia itu Nabi SAW. Ha. Karena Bani Israel menyangka Nabi Musa lah manusia yang paling mulia. Anak Adam yang paling mulia Nabi Musa. Nabi Musa kata tidak. Inilah manusia yang paling mulia iaitu Nabi Muhammad SAW. Nabi lalu di depan. Nabi Musa telah menjawab salam tadi. Kemudiannya Nabi Musa menangis. Kenapa menangis? Ditanya. Kerana Nabi Musa kata umat Nabi ini lebih ramai daripada umat Nabi Musa masuk syurga. Ya Allah. Allah maja'alna minhum. Sebab itu tuan-tuan untuk menyelesaikan perkara ini Allah Taala pilih kita menjadi umat Nabi SAW. menjadi umat dai menyambung perjuangan Nabi untuk bawa umat Nabi ni ramai-ramai kepada Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga Allah Taala terima kita tuan-tuan ha, terima kita dan orang yang kita ajak kepada Allah ke ke kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan akan ditempatkan bersama Nabi di akhirat masya-Allah berbangga Nabi di akhirat dengan umatnya yang ramai bersama Nabi masuk syurga mudah-mudahan Allahumma amin Baik, kemudiannya, maka naiklah keduanya kepada langit yang ketujuh. Iaitu telah terdahulu dinyatakan bahawa langit ketujuh dibuat daripada yakut yang berwarna merah. Menentuk buka Jibril maka dikatakannya seperti dahulu jua maka tak kala dibukanya maka masuklah keduanya maka tiba-tiba bertemu -tiba dengan Nabi Ibrahim alaihi salam yang dalam keadaan bersandar ia belakangnya kepada Baitul Ma'mur dan sertanya beberapa orang daripada kaumnya maka memberi salam Nabi salam atasnya maka menjawab ia akan salam Nabi dan berkata marhaban bi ibni salih wan nabiy salih Selamat datang anakku yang saleh dan nabi yang saleh. Masya-Allah. Langit ketujuh terdapat Nabi Ibrahim AS bersana dekat tepi Baitul Ma'mur, Masya Allah. Baitul Ma'mur ni tempat tawaf para malaikat. Macam Baitullah lah. Sebab itu ulama kata Baitullah ni, Kaabah ni, ialah replika bagi Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni, Masya Allah, tempat tawaf para malaikat. Sekali malaikat masuk, 70 ribu takkan keluar sampai kiamat. Terus tawaf, Masya Allah. Tuan-tuan, ha, Baitullah, kita masuk tujuh kali je. Kemudian kita keluar. Sebab tu Syekh saya kata saya pelik dengan orang-orang Asia, dia tawaf dekat Baitullah tujuh kali, tawaf kat kedai tujuh puluh kali. Subhanallah, beli jubah, beli gelang, beli kurma kan. Macam-macam, beli mainan untuk cucu, subhanallah. Tujuh puluh kali. Jadi tuan-tuan hari ni Masjidil Haram masya-Allah kan tak ada orang tawaf. Minggu lepas lah kata tak salah, tak ada orang tawaf. Ditutup sebentar. Untuk perkara wabak ni kan. Baik. Ada orang kata, abislah Kaabah tak ada orang tawaf. Syekh, satu orang Syekh di Saudi kata apa? Di sini adalah perkara yang Allah nak tunjukkan pada dunia, pada orang bukan Islam, pada non-Muslim, bahawa orang Islam bukan sembah Baitullah, bukan sembah Kaabah, sembah Allah. Ha, tak boleh masuk majlis haram pun, kita tetap sembahyang. Kerana kita menghala ke arah Baitullah ini bukan sembah Kaabah. Tapi atas menunaikan perintah Allah. Allah yang perintah kita menghala ke arah kiblat Baitullah. Ha, jadi kita ikutlah. Jadi orang non-Muslim nampak sekarang, kita ni bukan sembah Kaabah. Kita sembah Allah wajah tu wajah yang lebih sama Kemana saja kita mengharapkan, menghadap, menghadapkan di sana kita menghala kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. selanjutnya tuan-tuan. Ha, suruhnya, apa dia? Dan mendoakannya bagi kebajikan. Kemudian berkata, Hai anakku bahawasanya engkau berjumpa dengan Tuhan engkau pada malam ini. Dan bahawasanya umat engkau terlebih dipilih lagi akhir umat. Dan terlebih daif umat. Maka jika kuasa engkau bahawa engkau minta hajat pada Tuhanmu, pada umat kamu, maka perbuat. Kemudian, maka bersabda pula ia, Ya Muhammad suruh umatmu memperbanyakkan, bertanam dalam surga bahawa, maka bahawasanya tanahnya sangat baik, lagi luas. Ha, baik. Jadi tuan-tuan, Nabi Ibrahim AS beritahu umat ni, umat zaman ni umat yang lemah, minta pada Allah SWT keampunan. Minta supaya Allah SWT kesiankan umat ni tuan-tuan umat yang lemah. Sebab itu tuan-tuan kita buat dakwah, masya-Allah, kadang-kadang kena tohmah dan sebagainya. Ha, Nabi SAW sendiri telah dapat laporan daripada Nabi Ibrahim bahawa umat ini umat akhir zaman ni umat yang lemah, masya-Allah. Umat yang lemah, dia tak faham. Kalau dia faham pasti dia takkan tohmah orang yang buat dakwah. Tuan-tuan, rahmati lagi dekat salah Nabi Ibrahim suruh pesan. Pesan apa tuan-tuan? Pesan kepada umat supaya banyakkan tanaman dalam syurga sebab tanah syurga ni subur. Maka tuan-tuan yang mulia, Nabi SAW bertanya, apa tanaman syurga itu? Maka dijawab, ha, maka sabdanya, La hawla wa la quwata illa billah. Ha, ini, bukan. La hawla wa la quwata illa billah. Ini tanaman syurga, kita perlu banyakkan. Ha, la hawla wa la quwata illa billah. Tidak ada keupayaan untuk selamat daripada terjerumus ke dalam maksiat kecuali dengan pemilihan Allah SWT. Dan tidak ada kemampuan untuk melakukan ketaatan melainkan apa yang Allah Ta'ala telah kecuali dengan bantuannya. Dan pada tuan lain, khabarkan olehmu ya Muhammad akan mereka itu bahawa syurga itu sangat baik tanahnya dan sangat tawar airnya. Dan tanamannya itu dengan lima kalimah. Ditanamnya tiap-tiap satu kalimah bagi orang yang mengucapkan akan dia satu pohon kayu dalam syurga iaitu Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billah. Ini Nabi Ibrahim AS pesan suruh kita banyakkan tasbihat masyaallah dan lagi adalah padanya beberapa kaum duduk sertanya Allah muka mereka itu sungguh berkertas. dan dan lagi ada pula beberapa kaum yang lain muka mereka itu berwarna putih tetapi ber, berubah sedikit maka berdiri segala mereka itu yang berwarna berubah itu masuk ia pada satu sungai maka mandi mereka itu dalamnya kemudian maka keluarlah ia dan keluar ia daripada warnanya suatu yakni bersih ia sedikit kemudian maka masuk pula ia pada sungai yang lain maka mandi ia dalamnya dan keluar ia daripadanya maka bertambah bersih pula daripada dahulunya kemudian masuk kemudian maka masuk pula ia pada sungai yang ketiga mandi di dalamnya maka jadilah mereka itu seumpama taulannya maka datang mereka itu duduk pada taulannya maka sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam siapa itu ya Jibril yang putih muka mereka itu dan siapa yang ada warna yang ada pada warna muka mereka itu sesuatu dan pada sungai ini maka katanya adapun segala mereka yang putih muka mereka itu ia, itu maka it, iaitu lah kaum yang tiada memakai memakaikan yakni tiada menyempurnakan iman mereka iaitu dengan zalim ini maksiat dan adapun segala mereka yang ada pada mereka, i, muka mereka itu sesuatu itu maka mereka itu yang menyempurnakan amalnya yang saleh dan yang lainnya kejahatannya maka taubat ia maka diterima oleh Allah Subhanahu taala akan taubatnya adapun sungai ini maka pertamanya afallah keduanya nikmatullah dan ketiganya ketiganya adalah wasaqahum rabbuhum syaraban tahura dan mereka diberi minum oleh tuan mereka dengan sejenis minuman yang bersih lagi suci kemudian dikatakan akan baginya inilah tempat tuan hamba dan tempat umat tuan hamba Maka tiba-tiba terbagi dua bahagi. Dan pada satu riwayat, maka tiba-tiba terbagi dengan umatku dua bahagi. Satunya atas mereka itu kain yang putih. Dan satu lagi kain mereka itu kelabu. Kemudian maka masuk Nabi Sallam akan betul makmur. Maka masuk sertanya mereka yang atas mereka itu kain yang putih di dindingnya. Akan yang lain iaitu yang di atasnya kain kelabu. Dan mereka itu atas kebajikan yakni agama Islam maka sembahyang Nabi Sallam dan sembahyang sertanya segala mukminin. Baik. Jadi tuan-tuan Nabi Sallam diperlihatkan tentang keadaan orang yang mana wajahnya bersih. Ha, masuk dalam sungai bersih lagi insya-Allah. Orang yang mana dalam kehidupan dunia dia ada langgar perintah Allah Subhanahu dan dia bertaubat pada Allah. Allah Taala telah terima taubatnya itu dan dibersihkan di kehidupan akhirat. Masya-Allah. Maksudnya dosa yang kita buat akan dihisab di kedepan akhirat tapi atas taubat yang diterima oleh Allah. Sebab itu kena banyak taubat, banyak istighfar pada Allah. Menangis, mohon ampun, mohon taubat pada Allah. Sebab itu kata ulama, kita kena doa, nangis mohon taubat atas dosa kita hingga keluar air mata insya-Allah. Sebab orang yang kurang nangis, taubat pada Allah ni akan menangis di akhirat menyesal. Baik. Maka tiba-tiba masuk ke dalam Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur ni tempat tawaf para malaikat. Itu tiap-tiap hari 70000 malaikat dan tidak keluar lagi hingga hari kiamat seperti saya sebut tadi 70000 malaikat sekali tawaf dan takkan keluar sampai kiamat dan bahawasanya Allah baitul ma'mur Ma itu pada langit yang ketujuh di bawah syurga dan berbetulan dengan ka'batullah jikalau dijatuhkan daripada batu ni saya jatuhlah di atas ka'batullah baik maksudnya baitul ma'mur Ma ni betul-betul setentang dengan ka'bah sebab itu kata ulama ka'bah ini replika baitul ma'mur Ma Ha, bukan Betul Makmur tu replika Kaabah. Kaabah tu replika Betul Makmur. Sebiji. Lebih kurang. Setentang, Masya Allah. Dan terletak di bawah syurga. Baik. Selanjutnya. Kemudian, di bawah pula Nabi SAW ber, berjana bekas. Yang tiga itu, memilih ia akan laban. Maka membenarkan jibil dengan katanya Tuan Hamba memilih akan asal kejadian bagi Tuan Hamba dan umat Tuan Hamba. Ha, dibagi tiga bekas air, Nabi pilih susu Tuan-Tuan, Masya Allah. Ha, Baik. Kemudian maka diangkatlah keduanya kepada sesuatu Muntaha dan kepadanya kesudahan barang yang naik daripada pihak bumi maka diterimanya daripadanya maka kepadanya kesudahan barang yang diturunkan daripada pihak atas maka diambil daripada maka tiba-tiba aku lihat pohon kayu baginya batang maka keluar daripada asal pohonnya itu empat sungai. Suatu sungai daripadanya air tidak berubah dan yang keduanya daripada laban susu yang tidak berubah rasanya yang ketiga daripada arak yang lazat bagi orang yang meminum. Dan yang keempat, sungai daripada air madu yang suci daripada lilin maka adalah naungan sekira-kira diperlari kuda pada bayang-bayangan itu 70 tahun. Tiada memutuskan dia dan adalah buahnya seperti kerbah air dan daunnya Allah seperti Teringa gajah pada rupanya hampirlah satu daunnya itu bahawa menutup akan segala umat ini. Ini tuan-tuan, sungai yang Allah sediakan di dalam Surga untuk umat ini masya Allah. Dan pada terawayat daunnya menutup menutup akan segala makhluk dan tiap-tiap daun ada malaikat yang mengucapkan tasbih pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tak kala ber, berbalat-balat daripada pekerja Allah SWT yang turun barang yang berbalut-balut dan berubah ubah dan berpaling-paling maka jadi yakut dan zabarjat dan lain-lainnya keduanya maka tidak kuasa seorang merupakan dan menghinggakan sifatnya daripada eloknya dan Allah pada cawangannya ini cabangnya beberapa belalang daripada emas nak cerita indahnya syurga ni tuan-tuan daunnya ya Allah berubah-ubah warna ha, dan setiap daun tu dijaga oleh malaikat yang bertasbih pada Allah SWT baik tiba-tiba adalah pada asalnya empat sungai Dua sungai tersembunyi dan dua sungai nyata. Sabda Nabi Wasallam, apa sungai ini wahai Jibril? Maka katanya ada pun dua sungai yang tersembunyi itu iaitu ialah sungai di dalam syurga iaitu Salsabil dan juga Zanjabil. Ha. Sungai dalam syurga sungai itu ditunjukkan kepada Nabi empat sungai. Dua sungai adalah tersembunyi. Ha. Salsabil dan juga Zanjabil. Ini nama sungai dalam syurga. Dan sungai yang zahir yang dinyatakan di, di, di depan mata iaitu sungai dan sungai Furat. Ha, Euphrates. Sungai Furat ni, sungai Nil ni, sungai daripada syurga tuan-tuan. Ha, sungai Nil di Mesir. Kan? Baik. Dan melihat pula Nabi SAW akan Jibril pada Siratul Muntaha akan rupa yang asli. Dan adalah baginya enam ratus sayapnya. Dan satu-satu sayapnya memenuhi akan alam ini. Dan bertaburanlah daripada sayapnya barang yang menghairankan daripada Dur dan Yakut. Tuan-tuan. Jibril alaihissalam ni dia menyemer rupa asal ni kata ulama setengah pandangan kata dua kali. Ada pandangan kata beberapa kali. Jibril alaihissalatu sebelah dada Nabi sallam di rumah Halimatus tu di kampung Halimatus di kampung Bani Sa'ad tu berupa satu orang lelaki dan banyak kali banyak kali Jibril ni jumpa Nabi dengan berupa satu orang lelaki. Tapi rupa asal bila ketika dalam gua Hira waktu wahyu yang pertama tu rupa asal. Waktu di satu mutahal ni rupa asal kata ulama. Ha ni tuan-tuan masya-Allah. -tuan, Baik. Seterusnya. Ha, Jibril ni ada 600 kepak, 600 sayap tuan. Yang mana dua sayap dia saja menutup timur dan barat. Kemudian maka masuklah pula Nabi Sallam dan Jibril ke dalam surga. Maka melihat dalamnya barang yang tidak pernah dilihat oleh mata dan terdengar pula oleh telinga dan terlintas oleh hati. Yang cerita indahnya syurga ni tuan-tuan. Masya -tuan, Allah. Maka lah syurga itu lapan pintu. Ha. Pertama, lagi afdal lebih tinggi namanya Jannatul Firdaus tempat ketetapan bagi para ambiat dan syuhadat juga salihin. Allah maja'alna minhum. Ha, ini syurga paling tinggi namanya syurga Firdaus. Yang kedua, jannatul adnin. Yang ketiga, jannatul khuldi. Yang keempat, jannatul na'im. Yang kelima, jannatul salam. Yang keempat, jannatul ma'wa. Yang ketujuh adalah jannatul jalal. Yang kelapan, jannatul maqam wal qarar. Maka lah jannatul Firdaus itu daripada emas dan jannatul adnin itu daripada kisabul jannah. Jannatul khuldi itu daripada marjan. Jannatul Naim itu daripada Perak. Jannatul Ma'wa itu daripada Zabarjat yang hijau. Jannatul Salam itu daripada Yakut yang merah. Dan Jannatul Jalal itu daripada luk-luk yang putih. Dan Jannatul Maqam wal Qarar itu daripada Kasturi yang harum. Tiba-tiba adalah di dalam beberapa kubah luk-luk yang berongga. Maka tiba-tiba aku lihat bersurat pada pintu syurga itu. Sadaqah dengan sepuluh gandanya dan hutang itu dengan 18 gandanya maka sabdanya betapa kelakuan ini yang ber, betapa kelakuan ini ya jibril memberi hutang lebih afdal daripada memberi sedekah maka katanya kerana meminta itu terkadang meminta ia ada ia mempunyai dan yang terhutang itu tiada ada berhutang melainkan kerana hajatnya masyaallah Tiba-tiba adalah sungai daripada laban yang tiada berubah rasanya dan sungai daripada arak yang lazat bagi yang meminum dan sungai daripada madu yang jernih. Tiba-tiba adalah buah delima seumpama timba dan demikian lagi segala buah-buah kayunya maka keluar daripada buah kayu itu segala pakaian isi syurga. Tiba-tiba pula burungnya umpama unta maka di dipersembahkan. Saya nak berbakar. Ya Rasulullah bahawasanya demikian burung itu baik rasanya. Maka sabdanya dimakan dan itu lebih lazat. Rasanya bahawasanya aku harap engkau memakannya daripada kemudian. Melihat pula Nabi SAW akan sungai Kausar, maka Allah di dalamnya 70,000 ribu farah. 70 ribu Mengalir ia atas batu yakut dan zabarjat dan pada tepiannya luk-luk yang besar daripada berongga. Ini tuan-tuan nikmat-nikmat yang disebut dalam syurga. Kemudian maka keluarlah Nabi SAW daripada syurga dan melihat pula akan neraka. Ha, ini dia tentang neraka pula. Sikit lagi nak habis dah. Tentang neraka. Tiba-tiba, di dalamnya, di dalamnya, Ghat Golbalah. Atas seterunya, dan nikmahnya, jikalau dijatuhkan padanya batu dan besi cair dimakannya. Tiba-tiba ada padanya beberapa kaum yang memakan bangkai. Maka sabda Nabi Sallam siapa ini ya Jibril? Maka katanya inilah mereka yang memakan daging manusia dengan mengumpat-ngumpat. Ha, ini orang mengumpat. Di neraka dia makan bangkai tuan. Na'uzubillah. Melihat pula akan malik penyaga neraka yang menunggu neraka iaitu seorang malaikat yang sangat masam. Bengih mukanya. Diketahui. Marahnya mukanya. Maka memberi salam ia akan Nabi Sallam. Maka menjawab Nabi akan salamnya. Maka Allah neraka itu tujuh peringkat pertama jahannam. Keduanya labah. Ketiganya khutamah. Keempatnya sa'ir. Kelima sakar. Keenam jahim. Ketujuh hawiyah. Tiap-tiap pintu daripadanya. Di dalam yang lainnya dan dalam satu-satunya itu. Tujuh ratus. Tujuh ratus tahun. Dan baranya anak Adam dan batu. Ha, bara neraka ni, dia punya kayu api dia daripada anak anak Adam. Ha, itu disebut dalam Quran kan? Disebut dalam Quran bahawa ha, annas wal hijarah, manusia dan batu-batu. Jadikan barang barang neraka. Wa yazubillah minha. Maka Allah melihat Nabi SAW itu muhtamal akan rupa atau dijadikan Allah SWT ketika itu kerana Allah warid daripada ceritanya Halis neraka itu. Kemudian diangkatkan Nabi Sallam ke atas Sidratul Muntaha maka menutup akan dia oleh awan maka terkemudian Jibril daripada serta berhenti dan memasukkan Jibril akan Nabi ke dalam nur maka berkata ia baginya anta warab buka engkau dan Tuhan kau Dan pada satu riwayat lain Nabi Sallam bersabda sabda Nabi Sallam akan Jibril di sinilah meninggalkan taulan akan taulannya maka berkata Jibril inilah tempatku jikalau aku lalu Niscaya terbakar aku dengan Nur. Ini ada 70,000 hijab. Ha. Lalu Nabi SAW, Nabi SAW, 70,000 hijab daripada Nur hingga sampai ke Mustawa tempat mendengar soriful, soriful kalam. Ia ni kalam menyurat pada Luh Mahfuz. Maka Nabi SAW, di sana akan seorang lelaki gaib. Ia dalam Nur Arash. Maka sabda Nabi SAW, siapa kat ini? Iakah malaikat? Maka katanya, tiada dan iakah Nabi maka yang tiada maka sungguhnya ia seorang lelaki-lelaki ala ia pada dunia lidahnya itu basah daripada menyebut nama Allah Subhanahu taala zikrullah dan hatinya dengan masjid dan tiada memaki akan kedua ibu bapanya sekali pada satu riwayat lain bahawasanya tak kala sampai pada tempat itu maka maka hasillah bagi Nabi SAW itu liar hati mendengar ia suara seperti suara Abu Bakar ia berkata berhenti ya Muhammad maka bahawasanya Tuhan Maka hairanlah Nabi Islam daripada mendahului Sayyidina Abu Bakar kepada demikian makam ini dan daripada sembahyang Tuhanku maka aku bertanya tak kala munajat demikian itu. Maka firmannya tak kala tak kala Allah Abu Bakar itu taulan kamu dan jinak dengan dia aku jadikan satu malaikat yang menyerupa ia dengan rupa suara Abu Bakar supaya hilang daripada kamu akan liar hatimu. MasyaAllah. Baik. kata ulama Dan Nabi kata aku tak ada teman lagi dah. Maka aku akan terbakar sebab ada hijab. Dan setelah itu kata ulama Nabi Islam jumpa nampak satu orang lelaki. Ha nampak satu orang lelaki berupa macam Abu Bakar. Rupa Rupanya kata ulama Allah semata tak nak hati Nabi Islam ni ha rasa kesepian, tak ha, rasa kosong ataupun Nabi Islam ni rasa berseorangan ata tau nabi sallam punya sahabat baik baiklah Abu Bakar maka Allah menyerupakan satu orang seperti Abu Bakar Siddiq supaya ada Nabi sallam merasakan itu Nabi sallam ni ada teman ada taulan masya-Allah Adapun semayan dimasukkan itu adalah selawat pada Nabi sallam innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima dan maka diangkat Nabi SAW itu ke hadratul qudsi maka melihatlah ia akan Tuhan Yang Subhanahu taala dengan barang yang patut dengannya dan dengan dia dan Baik tuan Kita sambung sikit lagi Jadi Nabi SAW Sujud pada Allah Subhanahu SWT ha, Sujud pada Allah Subhanahu SWT Jadi tuan-tuan Kisah ini Tidak boleh kita jadikan dalil Untuk mengatakan bahawa Allah Taala itu di langit Tidak Kerana kita alih sunnah wala wa jemaah berpegang pada pandangan Allah wujud bila makan Allah wujud tidak bertempat ha, Allah wujud tidak bertempat Sebab itu tuan-tuan kita kena jelas dalam perkara tersebut kerana ini bab akidah. Jadi tuan-tuan, kita kena berpegang pada akidah ahli sunnah wala jemaah. Allah wujud bila makan Allah wujud tidak bertempat. Tuan-tuan, ha, tuan -tuan, yang diberikan Allah SWT, kalau kita kata Allah Taala dekat langit, kita lihat perbahasan ulama-ulama ha, tentang perkara tersebut. Jadi kita kena berpegang dengan apa yang telah disebut oleh para alim ulama membahas tentang akidah. Ha, InsyaAllah. Allah. Baik. Jadi tuan-tuan ibu, dan ibu-ibu rahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala kalau kita mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala di langit. Maka tempat yang paling dekat dengan Allah ni kat dunia ni ialah gunung lah. Sebab gunung paling dekat dengan langit. Tapi dalam hadis yang sahih, Nabi menyatakan bahawa sedekat-dekat hamba, Nabi Muhammad Muhammadis sedekat-dekat hamba dengan Tuhannya ialah ketika sujud. Banyak lagi lah dalil-dalil yang membahaskan tentang perkara tersebut. Jadi kita berpegang dengan akidah ada sunnah wal Jamaah, Allah wujud bila makan. Allah wujud tidak berhajat kepada tempat. Bukan Allah wujud fi kulli makan. Bukan Allah wujud di mana-mana tempat Tapi Allah wujud Tidak berhajat pada tempat Wallahu'alam ha, Baik Seterusnya Sikit lagi nak habis dah Iaitu Nabi Seram Tentang yang mula sujud Bangkit daripada sujud Maka Allah Ta'ala beritahu Wahai Muhammad Apa hajatmu ha, Nyatakan apa yang kamu hajatkan Nabi Seram pun menyatakan Allah Ta'ala telah jadikan Nabi Ibrahim ni Khalilullah Orang yang dekat dengan Allah Telah jadikan Nabi Musa ni Kalimullah Telah jadikan Nabi Daud ni Kerajaannya amat besar Dan dilembutkan tangannya Untuk melentur besi Allah. Allah beri kepada Nabi Sulaiman kerajaan yang besar masya-Allah. Dan Allah Subhanahu telah beri kepada Nabi Isa ni Taurat. Ya. Allah Taala telah berikan kepada Nabi telah ajarkan kepada Nabi Isa ni engkau dan engkau telah ajarkan hai Tuhanku akan Isa Taurat dan Injil dan engkau jadikan akan dia menghilangkan buta dan sopak dan menghidupkan yang mati dengan izin kau. Jadi kelebihan-kelebihan nabi-nabi ulul azmi anbiya alaihi wassalatu wassalam. Maka Allah Subhanahu berfirman, maka sesungguhnya telah aku jadikan engkau kekasihku. Masya Allah. Daripada segala makhluk. Baik, jadi tuan-tuan di sini, Allah Subhanahu Wa Taala telah beritahu bahawa Allah telah jadikan Nabi SAW sebagai kekasih Allah. Habibullah. Lagi tinggi, paling tinggi. Orang yang paling tinggi derajat, makhluk yang paling tinggi derajat, Nabi SAW. Habibullah, kekasih Allah Taala. Masya Allah. Jadi setelah itulah, Allah Taala telah, telah apa tuan-tuan? Setelah itulah Allah Subhanahu Wa Taala telah beri perintah solat kepada baginda. Sebenarnya riwayat mengatakan bahawa tayat akhir yang kita baca itu adalah dialog Allah SWT dengan Nabi SAW. Yang kita baca kan? Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala salihin. Itu adalah dialog. Tuan-tuan, insyaAllah. Tuan-tuan, perempuan dah mati lagi-lagi. InsyaAllah, kisah seterusnya kita semua dah biasa dengar. Iaitu Nabi SAW turun Dapat perintah solat 50 waktu, Nabi Musa minta suruh kurangkan, Nabi naik minta kurangkan, hinggalah jadi 5 waktu, Nabi malu dan nak naik. Dan tuan-tuan kata ulama, sepakat ulama mengatakan bahawa hanya yang dikurangkan itu waktu solat saja. Tapi pahala tetap dapat 50 waktu. Jadi kita solat 5 waktu, dapat pahala 50 waktu. Masya Allah. Tuan-tuan, perempuan dan rahmati lagi dikasih Allah. Mula-mula Allah terima kita semua dan kita niatlah tuan-tuan. Menjadikan kisah Isra' malam ini peristiwa. Yang mana untuk mengajar kita jadi hamba yang dekat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tuan-tuan di waktu tengah lapang Kita tengah free ni tak ada apa-apa buat dalam Kita dalam PKP ni Masya Allah Kita tunaikanlah solat-solat yang mungkin kita pernah dengar tapi tak pernah buat Solat duha contohnya Solat duha ni paling sikit dua rakaat Paling banyak dua belah rakaat Kalau yang dah pernah buat dua rakaat Try-try buat dua belah rakaat Masya Allah Solat isyrak Solat Isra' ni duduk mengerti Allah Subhanahu Wa Taala Lepas subuh sampai masuk waktu syuruk Lewatkan 15 minit Semayang sunat isyrak 4 rakaat 2 rakaat 2 rakaat Paling sikit 2 Paling banyak 4 ha, Kelebihan dia dapat pahala haji dan umrah yang sempurna Masya Allah Kita niat tuan-tuan, untuk buat Dan solat sunat awabin Pun mungkin jarang kita buat Malam saat kata Lepas semayang maghrib Semayang sunat lepas maghrib Lepas tu semayang sunat awabin 4 rakaat Semayang sunat awabin ni 6 rakaat tuan-tuan ha, Lepas sunat sunat maghrib Tapi kata malam saat Kalau tak mampu Semayang sunat maghrib tu tambahlah tinggal tinggal lagi empat rakaat bagi cukupkan enam rakaat. Jadi mudah-mudahan kita dapat aman tentang perintah Allah Subhanahu taala dan kisah peristiwa Isa ini peristiwa yang besar. Panjang kisah dia tuan-tuan. Kita cuma sentuh sikit-sikit saja. -sikit mudah-mudahan menjadi ibrah pengajaran kepada saya yang cakap dan tuan-tuan yang mendengar. Saya mohon maaf sebenarnya bagi pengkongsi kata kasar Allah Subhanahu taala berpegang dengan akidah yang betul akidah ahli sunnah wal jamaah meyakini Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa Selain daripada Allah langsung tidak berkuasa Allah yang menghidupkan Allah matikan Akhirnya ada sunnah jemaah Kita hidup dalam keadaan kita yakin pada, kita, kita berikhtiar Tapi kita kita yakin pada Allah semata. Janganlah kita menjadi orang yang berakidah Dengan akidah yang salah Dengan akidah jabariyah Yang tidak berusaha Ataupun akidah uh, Apa nama Allah SWT Qadariyah yang yakin dengan usaha Dan langsung tak berharap pada Allah Kita ada al sunnah tuan-tuan Bahkan kita ada sunnah orang jamaah, kita ialah orang yang mencintai Nabi, mencintai keluarga Nabi dan mencintai sahabat-sahabat Nabi dan mencintai apa-apa saja yang dicintai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangguh majlis yang terbaik kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma bihamdika astaghfirka wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa as. inna insanafius illa ladina awna. Wa taasabulak. Wa taasabulak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.